Apa nak kau cari, K? Barista setiap Khamis di Astro dan On Demand. Di dalam musim baru, Is this the famous Rex? Hassan dan Rex menjawab persoalan Mind telling me what you're doing? yang dinantikan. Rex just found the murder weapon. Bersama-sama, Rex, go! mereka tak boleh dikekang. Walaupun cinta, He's starting to like me better than you. Rex, is this true? You like her better than me? Is that right? Oh, my handsome guy. Don't get cocky now. Hudson and Rex musim baru setiap Isnin hingga Jumaat pukul 8.50 malam di ASEAN. Kesukaran mendapatkan bekalan telur ayam menimbulkan rumutan dalam kalangan pengguna dan peniaga di sekitar Terengganu. Banyak cari. Kekurangan tu hampir 2/3. Aplikasi My Jalan tidak akan menolak sebarang aduan berkaitan kerosakan jalan raya di seluruh negara. Walaupun bukan jalan persekutuan, kita tak akan tolak. Operator loji nuklear Fukushima mengesahkan sampel analisis air yang dilepaskan tidak mengandungi sisa radioaktif atau tritium. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Najib Arif dan ini Niaga AWANI. Untuk 1 jam setengah ini kami akan membawakan perkembangan terkini ekonomi dan juga sudah pasti perniagaan di peringkat Malaysia dan juga antarabangsa sudah pasti. Dan untuk jam ini pertama sekali kita memberikan tumpuan apa yang akan berlaku pada minggu hadapan, iaitu semakan separuh penggal ataupun kajian separuh penggal untuk rancangan Malaysia ke-12 yang akan dibentangkan di Dewan Rakyat oleh Perdana Menteri. Dan sudah pasti kita ingin melihat apakah yang akan terkandung dan juga apakah jangkaan kita terhadap KSP RMK ke-12 ini. Saya nak membawakan terus saja pakar kita pada pagi ini, Profesor Tan Sri Dr. Nur Azlan Ghazali, Pengarah Institut Pembangunan dan Kemajuan Inklusif Malaysia, Universiti Kebangsaan Malaysia Minda UKM. Assalamualaikum Prof. Terima kasih kerana bersama dengan kami pada pagi ini. Prof, pertama sekali terus saja kepada soalan yang paling penting untuk kita melihat, kerana kita melihat RMK ke-12 ini dilancarkan oleh kerajaan yang terdahulu dan mungkin semakan separuh penggal ini sudah pasti dijangkakan akan menerapkan kerangka ekonomi madani yang diperjuangkan ketika ini. Setakat ini kalau kita melihat mungkin ada lebih kurang 32 dasar ataupun pelan hala tuju berkaitan yang sudah pun dilancarkan dan ataupun sedang pun disemak. Bagaimana untuk semakan untuk RMK ke-12 kali ini akan memainkan peranan yang penting untuk rombakan besar-besaran yang ingin dilakukan dalam kerangka ekonomi madani tersebut? Okey, terima kasih Najib. Pertamanya, we are coming close ke 2 tahun lah rancangan Malaysia ke-12 yang dibentangkan pada tahun 2021, 25 September, 25 September saya ingat saya, 2021. Pada pandangan saya, kita kena faham bahawa apakah tujuan dan peranan rancangan Malaysia 5 tahun ini. Because ini adalah rancangan jangka panjang terhadap untuk nak mengubah negara ataupun membawa negara kepada satu status yang mungkin berbeza. Saya kalau nak lihat dalam konteks, kita tahu bahawa kerajaan telah berubah. Namun demikian, sebahagian besar sebenarnya dalam konteks ekonomi, branding tu lainlah. Dalam konteks ekonomi, bagi saya ianya tidak banyak berubah. Cumanya penekanan-penekanan itu mungkin agak beberapa perkara yang akan ditekankan. Kalau kita merujuk kepada beberapa ungkapan-ungkapan lah ataupun ekonomi madani dalam plan perindustrian yang baru 2030 dan sebagainya, ternyata bahawa satu perkara yang pokok ialah berkenaan dengan menstruktur semula ekonomi negara. Jadi, dan saya dengar ni beberapa kali daripada YB Rafizi sendiri menyatakan bahawa we have no option. Kita mesti menstruktur semula ekonomi negara kita. Jadi, saya melihat kepada itu satu perkara yang pertama. Dan dalam menstruktur ni berarti adalah perkara-perkara yang major yang kemungkinan perlu dibuat oleh kerajaan.
Sudah pasti Prof, apabila Prof menyentuh tentang apa yang dikatakan oleh Menteri Ekonomi Rafizi Ramli, ini juga saya ingin tanyakan kerana beliau menyatakan cabaran ekonomi semasa ini adalah luar biasa dan memerlukan penyelesaian yang tidak pernah kita laksanakan sebelum ini. Dan apa mungkin pada hemat Prof sendiri antara tumpuan yang harus diberikan dalam kajian separuh penggal ini dalam konteks penyelesaian luar biasa yang kita mahukan yang mungkin juga tidak popular? Dia YB Rafizi selalu mengaitkan dua perkara. Keperluan menstrukturkan ekonomi dalam keadaan yang agak banyak kekangan, ya. Terutama dia selalu sebut tentang hasil kerajaan, tentang kedudukan fiskal kerajaan, hutang kerajaan dan juga faktor-faktor yang mungkin eksternal dalam konteks geopolitik dan sebagainya. Jadi, sebenarnya perkara-perkara ini bukanlah perkara baharu. Kita tahu persoalan yang kita nak lihat ataupun pemerhatian kita, fokus kita harus melihat kepada sejauh manakah komitmen kerajaan untuk melaksanakannya. Kalau kita ambil satu contoh lah katakan, dalam konteks subsidi umpamanya, kita tahu di Malaysia ini dalam pelbagai aspek keperluan kehidupan, ekonomi, banyak elemen-elemen subsidi ataupun bantuan-bantuan kerajaan. Dan sekian lama telah dilaksanakan. Jadi berarti masyarakat dan ekonomi itu sendiri sudah bergerak dengan andaian bahawa subsidi ini akan ada dan berterusan. Dan kita tahu, saya ingat lagi YB Zafrul dulu semasa Menteri Kewangan menyebut 80 bilion jumlah subsidi yang telah dibelanjakan. Jadi bagaimana untuk kita mengurangkan ataupun rationalize balik kaedah pemberian subsidi. Itu satu perkara yang selalu diungkapkan. Jadi ini satu benda yang pahit tetapi perlu dilaksanakan dan kita nak tengok bagaimana dia nak dilaksanakan. Yang keduanya dalam konteks hasil kerajaan. Minta maaf, saya rasa hari ini boleh kata hampir semua yang saya dengar lah, rata-rata industri dan juga beberapa hint daripada individu tertentu dalam kerajaan mengatakan bahawa kita perlu mungkin menilai semula dahulunya kita tak maulah GST, ya, iaitu dari segi keperluan untuk meningkatkan hasil kerajaan. Saya tengok baru sekarang ni mungkin setelah beberapa tahun tanpa GST dan kita terasa betapa peritnya, maka kemungkinan perkara ini juga akan dinilai semula. Ya, dalam konteks sistem pendidikan, kita tahu bahawa saya dengar sendiri ya Bapak Perdana Menteri balik memaklumkan dalam perjumpaan dengan industry players mengatakan bahawa the lack of talents di dalam negara kita dan kebergantungan kepada pekerja asing yang terlalu besar. Dalam ucapan ekonomi madani, PM menyebut kita mesti kurangkan kebergantungan kepada pekerja asing tanpa kemahiran. Dan kita nak tingkatkan lagi pekerja-pekerja mahir. Jadi persoalannya bagaimana nak buat tu? Ini yang bila saya dengar YB Menteri Pendidikan semasa melancarkan ataupun melaporkan plan pembangunan pendidikan Malaysia, plan induk, katanya pencapaiannya luar biasa. Jadi betul ke kita dah luar biasa berubah pendidikan kita ni? Jadi ini perkara-perkara pokok yang perlu kita lihat dalam konteks rancangan Merdeka 12. Dan satu lagi, Najib, ialah tentang jurang, ya, iaitu jurang pembangunan di antara wilayah, di antara kumpulan-kumpulan etnik, di antara kumpulan pendapatan rendah dan pendapatan tinggi, termasuk penggajian yang telah pun mula dibincangkan oleh Kementerian Ekonomi. Ini memang ada yang saya rasa akan appear di dalam rancangan semakan ataupun review rancangan Malaysia ke-12 ini. Dan yang penting sekali lagi ialah bagaimana dan komitmen untuk melaksanakannya. Okey, Prof, kita berbaki 3 minit lagi. Saya nak tanyakan soalan ini amat penting sekali. Baru-baru ini apabila kita mendengar dan juga melihat kerajaan melancarkan dan juga meluncurkan New Industrial Master Plan, NIMP, bagaimana untuk kita melihat
persoalan yang timbul bahawa dalam semakan RMK-12 ini harus diterapkan titik keseimbangan antara NIMP iaitu perindustrian dan pada masa sama soal keselamatan makanan kita iaitu pertanian kita. Bagaimana untuk kita melihat bahawa kedua-dua perkara ini harus bergerak seiring dan adil untuk menjamin keseluruhannya, kerana ada yang melihat bahawa kalau kita terlampau memberi fokus kepada industri dan nak jadi pelbagai hub, banyak perkara kita akan tercecer, tertinggal, Prof. Ya. Sangat penting sebenarnya, sebab itu kalau kita yang memahamilah perancangan pembangunan induk negara datang daripada rancangan Malaysia 5 tahun. Dan kemudiannya ada pelan-pelan tindakan sektoral, termasuk pertanian, termasuk juga dalam industri. Jadi ini satu perkara yang perlu diselaraskan. Saya agak lama berada dan dalam beberapa jawatan kuasa melihat pelan-pelan ini. Yang satu kerisauan yang saya perlu nyatakan bahawa bagaimanakah mereka semua pelan-pelan ini, dasar-dasar ini dapat diselaraskan dan diseragamkan. Jadi penting itu. Kalau tidak nanti kita akan jadi macam laba-laba, ada beberapa kaki, kita semua arah masing-masing, satu pun tak dapat kita capai nanti. Jadi bagi saya lah, dalam kita sekarang dah dengar ekonomi madani, ada dua tiang, iaitu menstruktur semula ekonomi dan juga melihat kesejahteraan hidup rakyat. Dan kemudian kita ada industri master plan yang baru, bagi saya selaras dengan keperluan menstruktur ekonomi dan dalam masa yang sama tekanan ke atas harga dan juga bekalan-bekalan makanan. Sebenarnya dah ada dasar agro makanan negara dan 2.0 yang dilancarkan, saya ingat saya lebih kurang dalam tahun 21 atau 22 begitu. Jadi berarti ketiga-tiga dokumen ini dia mesti selaras. Jadi saya harap itu penting. Kerjasama di antara kementerian sangat penting. Ya. Jangan nanti kita, terutama sekarang ni dalam semakan rancangan Malaysia ke-12, satu yang mudah kita nak tengoklah sebab NIMP 2030 tu baru saja dilancarkan. Kita boleh baca tengok adakah dia mempunyai nada yang sama atau tidak. Kalau tidak, saya minta maaf, itu amat merugikan. Berarti kementerian tidak berbincang antara satu sama lain. Tapi kalau selaras, alhamdulillah kita boleh bergerak dengan pantas dan selari dalam konteks pembangunan dan juga dalam konteks bekalan makanan, keselamatan dalam konteks food security dan sebagainya. Okay. Jadi ketiga-tiga ni penting untuk diselaraskan. Okey, Prof. Prof, terima kasih kerana bersama kami pada pagi ini mengulas perkara tersebut. Sudah pasti Isnin nanti kita nantikan, Prof, perinciannya sama ada apa yang kita bincangkan ini terkandung dalam semakan tersebut. Terima kasih Profesor Tan Sri Dr. Nur Azlan Ghazali, Pengarah Institut Pembangunan dan Kemajuan Inklusif Malaysia, Universiti Kebangsaan Malaysia Minda UKM, kerana mengulas perkara tersebut dan membantu kami untuk memahami keseluruhan perkara tersebut. Dan hari ini hari yang cukup penting untuk seluruh rakyat Malaysia. Hari ini MPC, Jawatankuasa Monetary, akan mengumumkan kedudukan semasa kadar dasar semalaman OPR, sama ada berlaku kenaikan ataupun penurunan ataupun pengekalan. Itu paling penting sekali kerana ramai penganalisis melihat bahawa akan berlaku pengekalan pada 3%. Tetapi terlebih dahulu, kita ingin melihat trendnya terlebih dahulu. Sejak sebelum pandemik sampailah sekarang ini, apakah trend OPR kita? Kalau kita melihat trendnya, ini bukan perkara yang rahsia. Semua orang sudah tahu ini adalah angkanya. Kalau anda bersaksikan pada tahun 2019 sebelum pandemik mengganggu-gugat kedudukan ekonomi, kita melihat keadaannya adalah 3% untuk OPR kita. Kemudian apabila kita berdepan dengan pandemik COVID-19, ekonomi mula ditutup, begitu juga di Malaysia, kita menyaksikan bahawa OPR diturunkan untuk memastikan bahawa keadaan perbelanjaan dan juga penggunaan domestik itu dapat bertahan pada masa ketika itu kerana ekonomi tidak dapat dan aktiviti ekonomi tidak dapat dijalankan. Diturunkan sehingga kepada 1.75% pada tahun sekitar pada Julai, mesyuarat Julai 2020.
Dan kalau kita lihat, ia dikekalkan untuk tempoh yang lama ketika kita berdepan dengan pandemik COVID-19. Ekonomi kita dibuka dan juga ditutup beberapa kali pada tempoh tersebut, namun dikekalkan untuk beberapa mesyuarat sehinggalah kepada Mac 2022 di mana ia akhirnya ditingkatkan kepada paras 2% pada ketika itu. 2% kemudian ditingkatkan untuk mesyuarat seterusnya sehinggalah ke paras 2.75% pada November 2022, dan pada ketika itu kita mula melihat aktiviti ekonomi kembali dibuka, pekerja-pekerja sudah kembali ke dalam sektor pekerjaan dan sebagainya. Kita menyaksikan peningkatan tersebut dinaikkan kepada 3% pada mesyuarat Mei 2023, dan pada Julai yang lepas sebenarnya ia dikekalkan pada 3% OPR tersebut, dan kedua-dua angka ini sebenarnya adalah sama dengan seperti kita saksikan sebelum pandemik COVID-19. Dan bagaimanakah untuk mesyuarat September yang akan diumumkan pada hari ini? Adakah akan ada pengekalan pada 3% ataupun sebaliknya ataupun ada peningkatan? Kerana apa? Ada banyak faktor yang akan mempengaruhi keputusan MPC. Antaranya adalah kedudukan ekonomi semasa. Data-data yang kami pernah bentangkan menunjukkan ekonomi adalah keadaannya semakin ataupun disifatkan kukuh, walaupun pada suku kedua ekonomi kita agak suram dari segi kadar keluaran negara kasar KDNK kita, GDP kita, tetapi keseluruhannya masih lagi disokong oleh permintaan domestik sebagai contoh. Faktor kedua yang perlu kita berikan perhatian sudah pasti adalah kedudukan di Amerika Syarikat oleh The Fed yang pada mesyuarat di Jackson Hole baru-baru ini diberikan gambaran akan lebih bersifat agresif. Namun data ekonomi di Amerika Syarikat semakin kukuh pada ketika ini dan inflasi dia masih lagi dalam keadaan tidak stabil. Adakah ini akan juga mencerminkan keputusan oleh MPC sendiri? Kerana ini penting untuk ditentukan berdasarkan faktor-faktor ini supaya ia akan mempengaruhi kedudukan ekonomi semasa dan pada masa yang sama pelabur-pelabur yang ada di Malaysia dan juga yang membuat keputusan sama ada untuk kekal ataupun keluar dari Malaysia. Untuk mengulas lanjut, kita bawakan pakar kita, Profesor Madya Dr. Ahmad Razman Abdul Latif, pengarah program MBA Putra Business School yang bersedia pada ketika ini. Dr. Razman, pertama sekali kalau kita melihat kepada OPR ini, jangkaan teruslah kekal ataupun naik ataupun turun ataupun bagaimana? Sebab ramai orang risau ni, ramai ada pembiayaan dan sebagainya, nak buat projection mereka tentang bayaran bulanan dan sebagainya, itu pengguna lah. Tapi perniagaan pelabur juga ada kerisauan mereka. Jangkaan Prof sendiri. Ya betul Najib, kalau dari sudut pengguna memang mengharapkan OPR akan turun, tetapi kalau kita melihat sentimen dan juga majoriti analisis juga menjangkakan Bank Negara Malaysia ataupun MPC akan menetapkan kadar 3% pada masa ini, mengambil kira beberapa faktor dalaman dan juga luaran. Dan di situ saya lihat kemungkinan akan kekal. Okey, Doktor, bagaimana untuk melihat bahawa saranan pakar ekonomi yang bahawa mengatakan dia akan dikekalkan mungkin, tapi kalau kita melihat faktor yang saya sebutkan tadi, the Fed dan sebagainya yang masih lagi agresif dan keadaan ekonomi semasa, bacaan doktor sendiri, adakah kita akan menjangkakan bahawa kedudukan ini kekal dan bergerak ke hadapan? Adakah akan ada perubahan berdasarkan data ekonomi semasa? Okay, kalau kita melihat data ataupun indikator makroekonomi di peringkat domestik, memang negara sudah mula menunjukkan CPI ataupun kadar inflasi yang semakin menurun, 9 bulan berturut-turut turun kepada yang paling terkini 2%. Bermakna inflasi sudah dikawal. Dan secara teorinya, kalau inflasi makin menurun, ini bermakna kurangnya permintaan, perlahannya aktiviti ekonomi, dan untuk merancangkan kembali aktiviti ekonomi secara teorinya sepatutnya OPR diturunkan supaya menggalakkan lebih ramai meminjam dan juga berbelanja dan peniaga mengembangkan lagi perniagaan melalui pembiayaan baru. Namun satu lagi faktor yang akan diambil kira oleh MPC Bank Negara adalah faktor eksternal ataupun faktor luaran di peringkat global, seperti situasi yang berlaku di negara dagang utama Malaysia iaitu Amerika Syarikat dan juga China. Kalau kita lihat, China sudah mula mengalami sedikit deflasi negatif, inflation rate, dan juga di Amerika Syarikat pun menunjukkan penurunan inflasi. Dan bagaimana pula dengan kadar faedah? Kalau tengok sentimen di Amerika Syarikat, Federal Reserve mungkin tidak akan menaikkan kadar faedah dalam masa terdekat.
kemungkinan akan mengekalkannya. Tetapi kadar faedah di Amerika Syarikat 5.5% dan kita OPR sekarang 3%. Kalau MPC turunkan 3% tu katakanlah kepada 2.75, ini akan menyebabkan pelaburan di Malaysia agak kurang menarik ataupun kompetitif, terutamanya yang melibatkan pembelian bond ataupun sukuk dan juga simpanan tetap, kerana OPR yang rendah akan menyebabkan pelabur lebih cenderung untuk melabur di luar yang menjanjikan kadar pulangan yang lebih tinggi. Di situlah dilemanya, adakah mahu mengurangkan kadar faedah untuk merancangkan aktiviti supaya kita tidak mengalami situasi seperti China iaitu deflasi, tetapi pada masa sama kalau kita turun, ianya akan menyebabkan pelaburan juga tidak berminat untuk datang ke negara kita. Doktor, bagaimana jangkaan doktor sendiri untuk ekonomi bergerak ke hadapan berbaki dua sukuan lagi? Kalau kita melihat suku kedua turun 2.9% berbanding dengan 5.6% pada suku pertama. Ramai yang mempersoalkan data ekonomi ini nampak macam baik keseluruhannya ni, tapi suku kedua ini dia menyusut sedikit. Bagaimana bacaan doktor sendiri untuk suku ketiga dan suku keempat, kerana pada akhirnya ini juga akan mempengaruhi kedudukan OPR kita? Betul. Kalau kita lihat sentimen ataupun jangkaan pertumbuhan KDNK kita untuk tahun ini sepatutnya sekitar 4 hingga 5%. Tetapi apabila KDNK suku tahun kedua masih mengembang, tetapi pengembangan itu agak perlahan 2.9%, maka jangkaan KDNK 5% itu mungkin sukar kecuali sesuatu dilakukan, iaitu merancangkan kembali ekonomi domestik melalui mungkin kadar OPR yang lebih kompetitif. Oleh itu saya melihat untuk suku tahun ketiga ini adalah amat penting untuk Bank Negara melihat situasi ekonomi semasa di peringkat domestik ini, adakah perlu satu lonjakan ataupun yang kita lihat yang Bank Negara boleh lakukan, iaitu menurunkan kadar OPR seperti kalau kita lihat berlaku pada tahun 2019 pun, semasa tu inflasi agak rendah dan MPC turunkan daripada 3.25 turun kepada 3.2%. Oleh itu penting untuk kita melihat data ekonomi untuk sebulan dua ini sebelum kita boleh menjangkakan adakah OPR akan dikekalkan ataupun diturun. Saya tidak melihat OPR akan dinaikkan, tetapi apa yang mungkin akan terjadi sama ada kekal ataupun turun saja lepas ini. Okey, Dr. Rasman, terima kasih kerana bantu kami untuk memahami perkara tersebut. Sudah pasti kita nantikan pengumuman oleh MPC pada hari ini dijangka, dan Astro AWANI akan membawakan perkembangan lanjut secara terperinci dan kesannya kepada pasaran. Jika kekal, apa maknanya, dan jika berlaku kenaikan, apa juga maknanya kepada bukan saja ekonomi, bukan saja ekonomi secara keseluruhannya, tapi anda juga, kepada poket anda, pelaburan anda. Baik, kita akan berhenti lihat seketika. Kita akan kembali selepas ini. Wow, banyaknya notification. Dapat banyak soalan ni. I pilih lagi satu. Soalan ni dari Suna Naji. Dia tanya, macam mana nak dapat wifi kencang? Senang je. Kalau berminat, WhatsApp hi ke 0395433838. Lepas tu, pilih nombor 2. Nanti tim kencang jawab. Jangan lupa bagi tahu bajet dengan keperluan isi rumah dulu. Ada berapa pengguna, berapa peranti, itu penting kena tahu tu. Tapi jangan risau, router Wi-Fi 6 ni confirm kencang walaupun 10 orang guna serentak. Power kan? Ada soalan lain? Jangan malu-malu. Layari astro.com.my/fiber untuk info lanjut tentang pack dan promosi terkini. Istimewa untuk anda. Bagaimana? Api. Jawapan survey. Penuh kemeriahan. Family Feud Malaysia, Isnin 11 malam di Astro Ria dan Astro Go. Ready to cheer for both these players. Here we go. US Open Championship. There it is. Is that even? A little bit surprised from that far back. That was a series of anxious shots from out there. So good from Shriontek.
When he gets up off the ground, he'll be the #1 player in the world. The US Open, live on SPO TV. Hubungan ekonomi yang lebih mendalam diwujudkan antara ASEAN dan Amerika Syarikat khususnya dalam perjanjian rangka kerja, perdagangan dan juga pelaburan serta libat urus ekonomi yang lebih luas. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sewaktu berucap mencelah di sesi persidangan kemuncak ASEAN AS ke-11 di Jakarta pada Rabu berkata itu antara cadangan Malaysia tentang bagaimana hubungan dua hala tersebut dapat diangkat ke peringkat seterusnya. Selain itu, Perdana Menteri berkata Malaysia berpandangan ASEAN memerlukan sokongan pelaburan langsung asing FDI yang lebih tinggi bagi tujuan membawa industri mikro, kecil dan sederhana ke peringkat global. I'd like to suggest additional cooperation in the following areas. Deeper economic cooperation through the Trade Investment Framework Agreement and expanded economic engagement. We need to support foreign direct investment, internationalizing our MSMEs, green growth for climate sustainability, and efficient use of land for food security. On digitalization, we encourage the US to partner with ASEAN towards advancing digital transformation in the region, to include digital infrastructure, connectivity, and inclusion, 5G, as well as digital data policy and regulations. Dalam sesi tersebut, Amerika Syarikat diwakili Naib Presidennya Kamala Harris. Selain itu, Anwar berkata Malaysia menggalakkan perkongsian antara ASEAN dan Amerika Syarikat dalam memajukan transformasi digital di rantau ini, memasukkan kesaling hubungan dan keterangkuman infrastruktur digital, 5G dan juga polisi serta pengaturan data digital. Dan siri mesyuarat pada hari ketiga atau yang terakhir bagi sidang kemuncak ASEAN ke-43 diteruskan dengan sidang kemuncak ASEAN bersama rakan dialog di Jakarta Convention Center Indonesia. Dan untuk perkembangan lanjut kita terus saja bersama dengan rakan setugas Fauzi Zain yang berada di sana. Fauzi, teruskan. Baik, terima kasih rakan tugas di Pusat Penyiaran Asia. Benar, saya berada di Jakarta Convention Center ataupun orang-orang lokal di sini memanggilnya sebagai Balai Sidang Jakarta, dan sudah tentu untuk waktu ini saya nak bawakan kepada anda tumpuan hari ketiga ataupun hari terakhir bagi sidang kemuncak ASEAN ke-43. Kalau di sini juga orang panggilnya sebagai KTT ataupun konferensi tingkat tinggi. Sudah tentu tumpuan ataupun apa yang akan dikhususkan pada hari terakhir ini, misi ataupun mesyuarat pemimpin ASEAN diteruskan bersama dengan rakan-rakan dialognya. Dimulakan dengan persidangan ASEAN bersama rakan dialog India yang ke-20 akan dilakukan di cenderawasih bilik ketiga cenderawasih JCC ini pada pukul lebih kurang pada jam 9 pagi sebelum diteruskan dengan pertemuan sidang kemuncak bersama dengan pemimpin ASEAN bersama dengan rakan-rakan dialog di Asia Timur yang ke-18 sebelum berehat seketika tengah hari, dan difahamkan pada sebelah petang pula akan berlangsungnya pertemuan pemimpin-pemimpin ASEAN bersama dengan Australia. Ini adalah sidang ASEAN Australia yang ketiga sebelum diteruskan dengan sidang bagi ASEAN bersama dengan UN, United Nations. Baik, pada sebelah petang dijangkakan akan berlangsungnya closing ceremony ataupun majlis penutup bagi sidang kemuncak ASEAN yang ke-43 ini, dan akan dilangsungkan di JCC ini juga. Dan pada setelah seusainya program ataupun acara-acara yang diatur bagi sidang kemuncak ASEAN ke-43 dijangkakan akan dilakukan satu sidang media khas oleh pengerusi pada waktu ini atau pengerusi konferensi tingkat tinggi ini, iaitu Presiden Jokowi, untuk membuat satu rangkuman khas berkaitan dengan perjalanan dan apa yang dicapai, apa deklarasi-deklarasi yang akan dibuat pada sidang kemuncak ASEAN ke-43. Tetapi tumpuan yang perlu juga diberikan
khususnya kita melihat kepada delegasi Malaysia yang diketuai oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, yang mana akan melihat kepada pertemuan dua hala ataupun mesyuarat bilateral yang akan dilakukan. Yang pertamanya difahamkan untuk hari ini akan dilakukan bersama dengan Antonio Guterres, UN Secretary General. Kemudian difahamkan akan ada juga pertemuan dua hala bersama dengan Presiden Bangladesh Muhammad Shahbuddin. Untuk hari ini juga akan dilaksanakan bilateral meeting bersama dengan Prime Minister Timor Leste K. Rala Zanada, dan ini antara beberapa, saya kira ada dua ataupun tiga pertemuan dua hala yang akan dilaksanakan hari terakhir sidang kemuncak ASEAN ke-43, khususnya bagi delegasi Malaysia. Dan juga kami juga rakan-rakan media Malaysia yang buat liputan di sidang ASEAN pada kali ini juga difahamkan akan ada satu sidang media khas oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk juga akan membuat satu rangkuman khas berkaitan dengan apa yang Malaysia dapat ataupun apa yang boleh kita jangkakan secara keseluruhannya daripada sidang kemuncak ASEAN ke-43. Saya kira itu saja untuk waktu ini. Laporan dan juga liputan saya bersama dengan wartawan Firdaus Azil. Kita kembali ke studio. Baik, terima kasih Fauzi atas perkembangan tersebut. Sudah pasti itu adalah antara perkembangan yang akan dibawakan dari masa ke masa rakan setugas Fauzi Zain dan juga Firdaus Azil yang berada di sana untuk hari terakhir. Dan kita ingin mengulas juga ASEAN ini dari sudut dan juga konteks segala perbincangan yang dibawa di sana. Saya nak membawakan pakar kita Dr. Siti Darwinda Muhammad Pero, Timbalan Dekan Pendidikan dan Inovasi Pusat Pengajian Antarabangsa Universiti Utara Malaysia. Assalamualaikum Dr. Siti, selamat pagi. Terima kasih kerana bersama dengan kami pada pagi ini. Assalamualaikum dan selamat pagi Najib. Waalaikumsalam, selamat pagi. Doktor, sejauh mana mungkin pada pandangan doktor sendiri melihat kepada kerjasama ekonomi dalam kalangan anggota ASEAN? Yang pertama, mungkin dari sudut bagaimana mungkin ASEAN untuk mencatur dan juga mempelbagaikan ekonomi mereka melangkaui sektor tradisional dan juga industri, dan apakah industri baru yang baru muncul ni mungkin, dan juga bagaimana untuk kita melihat ini bergerak ke hadapan dalam konteks ASEAN sendiri, doktor? Terima kasih Najib. Soalan yang sangat panjang sebenarnya untuk saya simpulkan, tetapi saya harus akui bahawa ASEAN Economic Community itu adalah satu usaha yang saya rasa sangat penting dan merupakan satu agenda dalam ASEAN yang menunjukkan pencapaian yang positif, tetapi selalu kejayaan ini dipinggirkan dan tidak diulas dengan sepatutnya. Kita banyak menerima kritik berkenaan kejayaan ASEAN berkenaan dengan isu-isu Myanmar, isu-isu subordinasi issues yang mengatakan ASEAN ini tidak mempunyai pendirian, yang mengatakan ASEAN ini kurang relevan pada masa sekarang. Tetapi daripada sudut ekonomi, terutamanya melibatkan usaha ke arah agenda ASEAN Economic Community, saya melihat ialah merupakan satu agenda yang penting dan menunjukkan perkembangan yang sangat positif, terutamanya sekali semenjak kita bermula dengan perjanjian ASEAN Free Trade Area seawal 1992. Kemudian di kalangan negara-negara ASEAN ni kita terus menunjukkan prestasi yang membanggakan daripada sudut perdagangan, perkhidmatan dan pelaburan dan sebagainya. Dalam dekad yang lalu, contohnya ASEAN punya pertumbuhan tahunan sebenarnya melebihi pertumbuhan ekonomi tahunan dunia. ASEAN sebenarnya pada tahun lepas, dekad yang lepas mencapai sehingga almost 3.98%. Dunia pula menyaksikan pertumbuhan ekonomi dalam 2.6%. Dalam dekad yang baru-baru ini, data yang telah dikeluarkan oleh Indonesia sebagai host kepada ASEAN Summit menunjukkan pertumbuhan ASEAN ekonomi telah meningkat lagi, menunjukkan 4 ke 5% pertumbuhan ekonomi tahunan. Jadi saya rasa ini adalah satu petunjuk yang positif bila kita membicarakan tentang usaha ke arah kerjasama ekonomi serantau dalam ASEAN. Contohnya baru-baru ini dalam sebagaimana kita mengatasi atau kita bersama mengatasi isu-isu dalam COVID-19 data daripada ASEAN juga menunjukkan bahawa kita telah menunjukkan bahawa kita punya ekonomi, kita punya KDNK negara-negara ASEAN melepasi paras pandemi dengan
3.3 triliun kita punya KDNK, dan ini diunjurkan berkembang seterusnya sebanyak 5%. Itu adalah saya rasa sesuatu yang positif yang kita terus harus raikan dan terus menyatakan bahawa ekonomi ini, kerjasama ekonomi serantau adalah amat diperlukan buat pada masa ini. Dan berkenaan dengan persoalan bagaimanakah ataupun area apa yang perlu kita harus bekerjasama, ramai sudah menyatakan bahawa kita harus menekankan kepada renewable energy and sustainability kan, dengan adanya banyak inisiatif-inisiatif untuk kita membolehkan melabur dalam sumber tenaga yang boleh diperbarui sebagai solar, sebagai angin kan, untuk mengatasi kebimbangan terhadap kurangnya tenaga yang ada sekarang dan juga mengatasi isu-isu yang berkaitan dengan alam sekitar. Yang kedua, saya juga melihat kepada bagaimana kita terus harus memacu ekonomi kita ialah melalui projek-projek atau kerjasama yang melibatkan logistik and e-commerce. Kenapa logistik? Dengan mengambil kira kedudukan ASEAN, rantau kita yang strategik. Jadi kita harus menggunakan ni dan meleveragkan apa yang kita ada untuk memajukan lagi rantau kita pada hari ini. Teruskan, Doktor. Ya, teruskan. Okay. Dan kita juga harus cuba fokus kepada satu area yang saya rasa Malaysia sangat cemerlang dalam perkara ini, iaitu healthcare technology, healthcare tourism, healthcare industry, supaya menarik minat daripada pelabur-pelabur luar untuk sama-sama datang dan melabur di bidang yang kita usulkan ini. Banyak lagi sebenarnya yang kita harus atau boleh usahakan ke depan lagi. Tetapi apa yang penting sekarang ialah kita juga harus melihat kepada cabaran-cabaran yang akan kita hadapi dalam masa sekarang dan juga ke depan nanti, Najib. Okey. Dr. Siti, bagaimana kita melihat bahawa banyak perkara yang Dr. Siti sentuhkan, tapi kalau kita melihat juga kerjasama ASEAN itu tidak hanya melibatkan 10 negara anggota, sebaliknya ASEAN dan juga negara luar itu, ASEAN campur 3, ASEAN campur 6 dan sebagainya. Bagaimana ini boleh diperkasakan? Kerana tatkala kita melihat Eropah dan juga negara barat memberikan tumpuan kepada rantau ini sebagai rantau pertumbuhan dengan populasi lebih 700 atau lebih kurang 700 juta warga ASEAN, mencatur perkara tersebut perlu berhati-hati kerana kita melihat bahawa kepentingan geopolitik itu wujud. Tetapi bagaimana untuk ASEAN memainkan peranan yang neutral pada masa sama melaksanakan kerjasama yang lebih utuh melibatkan negara-negara luar ASEAN ini? Saya rasa apa yang perlu, saya rasa kita ASEAN telah melakukan satu usaha yang sangat baik dan kita bertindak dengan cemerlang dalam menjalankan kerjasama dengan negara-negara luar. Kita ada Regional Economic Comprehensive Partnership kan yang melibatkan negara-negara besar. Kita ada FTA dengan New Zealand contohnya, dengan US yang telah dinyatakan tadi juga dalam laporan. So kita telah menjalankan satu agenda ke arah sebagai ASEAN itu ialah sebagai center kepada negara-negara member state untuk bergerak bersama bagi meraih peluang-peluang yang dapat ditawarkan dengan kerjasama dengan negara-negara besar. Tetapi kita baru harus ingat juga, saya mempertekankan di sini isu-isu dalaman yang melibatkan negara ASEAN sendiri. Dengan 700 juta populasi, kita boleh janjikan kepada negara luar, tetapi apa yang penting ialah kita punya kapasiti dalam negara ini untuk memastikan bahawa apa yang kita ada ini adalah dapat memenuhi dan beri manfaat kepada kedua-dua pihak, iaitu kita punya pelabur daripada pihak luar dan juga negara kita Malaysia dan juga ASEAN secara umumnya. Saya melihat kita harus neutral in the sense that itu adalah sebenarnya kekuatan ASEAN. Bagaimana ASEAN boleh menua mencari langkah, mengatur strategi di dalam situasi yang sangat mencabar melibatkan pertembungan geostrategik antara China dan US contohnya, dan the fact that Joe Biden tidak dapat menghadirkan diri ke ASEAN Summit ni baru-baru ini menunjukkan satu cabaran yang besar kan kepada sejauh mana ASEAN ni sebenarnya relevan kepada mereka di pihak US sebenarnya. Walau bagaimanapun, apa yang penting saya nak highlightkan di sini ialah kita harus leverage apa yang kita ada. Tadi Najib ada mention kita ada 700 juta penduduk yang kita boleh
promote kepada pihak luar. Tetapi sejauh mana mereka ini bersedia terhadap cabaran yang ada, sejauh mana kita punya human capital ini adalah cukup untuk menampung teknologi yang akan masuk sekiranya FDI dibawa masuk nanti. Jadi itu yang saya punya point, kita harus menjaga kita punya asset centrality. Pada masa yang sama kita juga harus ready untuk memastikan apa yang kita janjikan, apa yang kita ada ini betul-betul memberi manfaat kepada kita dan juga pihak luar. Najib. Okey. Dr. Siti, terima kasih kerana bantu kami untuk memahamkan perkara tersebut. Dr. Siti Darwinda Muhammad Pero, Timbalan Dekan Pendidikan dan Inovasi Pusat Pengajian Antarabangsa Universiti Utara Malaysia. Terima kasih kerana bersama kami. Baik, seterusnya, rejim kawal selia yang kukuh dan juga disatukan boleh membantu ASEAN meraih potensi nilai ekonomi digital yang dijangka mencecah 1 hingga 2 trilion US dollar. Menjelang 2030 melonjak daripada 300 juta dolar pada masa kini. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz berkata pertumbuhan pesat e-dagang dan ketersediaan platform digital merupakan peluang bagi perusahaan kecil dan sederhana PKS ASEAN untuk meningkatkan penyertaan mereka dalam pasaran domestik dan antarabangsa. ASEAN Economic Community Council meeting hari itu, kita telah sebenarnya pada hari Ahad lepas melancarkan Digital Economic Framework Agreement ataupun DEFA yang kita harap dapat kita dapat memeterai perjanjian itu pada tahun 2025. Pada tahun 2025 penting kerana Malaysia adalah pengerusi ASEAN pada tuan rumah pada tahun itu. Dan di sini kita nak meningkatkan perdagangan di antara negara ASEAN melalui digital economy. Ini e-commerce, e-trade lah. Tengku Zafrul turut berkongsi pengalaman sebagai bekas ketua pegawai eksekutif sebuah bank terkemuka dengan bank itu berjaya melaksanakan pautan rentas sempadan akaun antara bank di Malaysia dan Singapura. Langkah itu telah memudahkan perkhidmatan seperti menyediakan kadar pertukaran ringgit-dolar Singapura yang kompetitif untuk pemindahan dana segera dan dalam talian. Dalam masa sama, beliau berkata transaksi pembayaran antara negara-negara ASEAN juga menjadi lebih mudah kerana kod QR rentas padan telah diterima. Australia mengenal pasti 4 sektor utama yang berpotensi bagi mengukuhkan lagi kerjasama ekonomi dengan Malaysia. Ia digariskan menerusi Invested Australia's Southeast Asia Economic Strategy to 2040 yang baru dilancarkan. 4 sektor tersebut adalah pertanian dan makanan, sumber pendidikan dan kemahiran serta ekonomi digital. Menurut pelan tindakan itu, bidang kerjasama masa depan dalam sektor pertanian dan makanan termasuk sistem kawalan makanan, perdagangan makanan dan peluang untuk perniagaan tani. Pada masa ini, Australia menyediakan sebahagian besar produk makanan kepada Malaysia, termasuk anggaran 10% daripada produk tenusu Malaysia, 1/4 daripada daging import dan 2/3 daripada gandum import. Dalam sektor sumber, ia menyatakan bahawa Australia berminat untuk terus menyokong pelan peralihan tenaga Malaysia melalui memperkukuh perkongsian peringkat institusi dan meluaskan bantuan teknikal mengenai penyah karbonan dan pembiayaan infrastruktur antara lain. Ia menambah bahawa pada 2022, gas asli, tembaga dan arang batu merupakan antara 6 barangan ekspor tertinggi Australia ke Malaysia. Strategi itu juga menggariskan komitmen Australia untuk meningkatkan kerjasama dalam ekonomi digital dengan Malaysia bagi menyokong cita-cita negara untuk menjadi negara berpendapatan tinggi yang dipacu secara digital dan peneraju serantau dalam ekonomi digital. Australia dan Malaysia menandatangani memorandum persefahaman Australia-Malaysia Tech Exchange mengenai kerjasama digital pada 2020 untuk meningkatkan kerjasama digital, mengurangkan halangan kepada perdagangan digital dan mempromosikan peraturan perdagangan digital terbuka. Dalam pendidikan, Australia dan Malaysia komited untuk meneruskan kerjasama dalam pendidikan dan latihan vocational, penyampaian pendidikan tinggi dalam talian dan jaminan kualiti, pengiktirafan kelayakan dan kerjasama penyelidikan. Ini akan memberi peluang lebih lanjut kepada penyedia pendidikan Australia di mana Australia adalah antara destinasi pendidikan pilihan utama untuk rakyat Malaysia. Australia ialah rakan dagangan barangan ke-7 terbesar Malaysia dan Malaysia ialah rakan dagangan barangan dan perkhidmatan ke-8 terbesar Australia. Pada 2022, perdagangan dua hala antara Malaysia dan Australia bernilai 21.4 bilion dolar Amerika, manakala pelaburan dua hala berjumlah 19.15 bilion dolar Amerika.
Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia CIDB melantik Muhammad Zaid Zakaria sebagai Ketua Eksekutif berkuat kuasa pada 1 September 2023. Beliau menggantikan Dato' Insinyur Ahmad Asri yang menamatkan kontrak perkhidmatan pada 30 Ogos 2023 setelah berkhidmat selama 38 tahun dalam perkhidmatan awam. Sebelum ini, Muhammad Zaid memegang jawatan Timbalan Ketua Eksekutif CIDB dan telah berkhidmat selama 22 tahun dalam organisasi tersebut dengan mengetuai sektor pembangunan teknologi, sektor kontraktor dan levy, sektor penguatkuasaan dan pengarah negeri CIDB Selangor. Beliau juga telah berkhidmat dengan kerajaan dan terlibat dalam industri pembinaan selama lebih daripada 34 tahun, termasuk sebagai juruukur bahan di Jabatan Kerja Raya selama 14 tahun. Muhammad Zaid merupakan pemegang ijazah sarjana sains kejuruteraan awam, pengkhususan kejuruteraan pembinaan dan pengurusan projek dari Oklahoma State University, Amerika Syarikat dan ijazah sarjana muda sains kepujian ukur bahan dari Liverpool Polytechnic, United Kingdom. By inculcating professionalism. Perkembangan teknologi digital terkini membawa perubahan kepada model perniagaan sedia ada. Malah lebih ramai peniaga termasuk yang baru menapak mengadaptasi perubahan arus digital untuk memperkenal dan menjual produk serta perkhidmatan mereka secara dalam talian. Turut tidak ketinggalan sebuah kedai alat telekomunikasi di Bandar Tasik Puteri Rawang. Pemilik Sensima Services R. Sanggita mengakui pelanggan lebih ramai sejak dia mempromosi produk dan perkhidmatan secara digital, terutama melalui media sosial dan platform Google Ads. Malah kaedah pembiayaan secara dalam talian atau tanpa tunai turut digunakan kerana lebih mudah, selain aliran tunai perniagaan lebih tepat untuk didokumentasi. Itu adalah untuk menyenangkan pelanggan, mereka tak payah nak keluar rumah. Lagipun masa COVID tu ramai yang tak keluarkan, so itu menyenangkan pelanggan untuk membuat sesuatu melalui online dekat dari rumah. And then mobile repairing pula membantu juga dari segi ada yang customer dia post mobile untuk repair, and then lepas siap kita post balik kepada mereka. Apa kelebihan dekat sini, kami menyediakan sistem online. Contohnya macam kami membuat repairing melalui pos. Kami juga menyiapkan mobile on the spot repairing, tak payah tunggu 2 atau 3 hari, siap on the spot, on the day juga. Okey, selain itu mobile repair juga akan dilakukan di hadapan customer. Tak ada hidden charges, tak ada apa. Siap ada warranty lagi. Sanggita turut menukar cara khidmat pelanggan apabila menawarkan servis penghantaran kepada pelanggan. Pelanggan hanya perlu menghubungi mereka untuk mengambil peranti elektronik untuk diperiksa. Sekiranya perlu dibaiki, pelanggan akan dimaklumkan dan ia akan dihantar semula ke pelanggan setelah siap proses pembaikan. Pelanggan banyak datang dari segi sales juga meningkat juga. Contohnya macam pelanggan datang, ada yang dia tak tahu macam mana nak gunakan online system dan apa semua, dia orang akan datang dekat sini untuk bantuan. Selain itu, ada juga kami juga membuat online perkhidmatan online yang bayaran DG, Maxis dengan lain-lain. Kebanyakannya Maxis. So di sini kami ada jual kad Maxis juga. So kebanyakan sales melalui Maxis. Okey, antara media sosial TikTok, Shopee Pay ataupun Lazada ada juga. Dari segi sales dia agak meningkat. Kalau dulu dia dalam peratusnya 20%, so sekarang sales meningkat sebanyak 40 hingga 50%. Sanggita berharap dengan membuat transformasi strategi pemasaran ke dunia digital, ini mampu menjadikan perniagaan yang dibinanya sejak lebih 15 tahun lalu sebagai satu syarikat yang berdaya tahan. Jiwa SME akan meneruskan jelajahnya. Bagi orang Kelantan, destinasi jelajah jiwa SME yang seterusnya adalah Kota Baru Kelantan. Jangan ketinggalan untuk bersama-sama kami kerana macam-macam aktiviti menanti anda. Bengkel usahawan dibawakan oleh Unify Business dan Bank Rakyat.
perkongsian tokoh PKS, sesi Saya Jual yang dibuka untuk semua dan banyak lagi. Ada juga persembahan menarik dan cabutan bertuah. Banyak hadiah menanti anda. Jelajah Jiwa SME di Kelantan bakal berlangsung selama 2 hari di Ion Mall Kota Baru. Jumpa anda pada 15 dan 16 September ini. Untuk info lanjut, layari www.jiwasme.com.my. Jiwa SME, gelanggang inspirasi usahawan. YTL Hospitality Real Estate Investment Trust membeli Hotel Stripes Kuala Lumpur Autograph Collection berharga RM138 juta dalam transaksi pihak berkaitan RPT. Maybank Trustees Berhad sebagai pemegang amanah untuk REIT menandatangani perjanjian jual beli bersyarat dengan vendor Hotel 25 Sdn Berhad pada harga untuk membeli hartanah itu pada harga RM138 juta. Perkara ini diumumkan oleh pengurus YTL Hospitality REIT Pintar Projek Sdn Berhad. Edaran Berhad telah memperoleh kontrak penyelenggaraan bernilai RM44.02 juta daripada unit pemodenan tadbiran dan perancangan pengurusan Malaysia Mampu, sebuah unit di bawah Jabatan Perdana Menteri. Dalam makluman kepada Bursa Malaysia semalam, edaran berkata anak syarikatnya Edaran Eat Service Sdn Berhad telah menerima kontrak berkenaan yang akan bermula pada 6 September untuk tempoh 48 bulan. Eco World Development Group Berhad memeterai perjanjian jual beli bersyarat dengan IOI Prima Property Sdn Berhad bagi mengambil alih tanah IOI Prima Property Sdn Berhad bagi memperoleh tanah seluas 163.4 hektar yang terletak di Senai Johor berharga RM211.07 juta. Laporan penuh di saluran 501 dan astrawani.com serta dagangnews.com. Kau ni, cakap betul-betul. Betul-betul ngam ni. Kau ni apa? Kau tinggal sini ke? Perempuan semua sama. Kalau saya gila pun, saya cuma gilakan awak je, tahu tak? Kopi tu rasanya pahit kan? Ada satu kopi yang rasa manis. Kopi nang kau jadi milikku. Ustaz! Kau ni duduk di situ dan dia. Bersama artis jemputan Hana Delisha dalam sepatu reunion live di Astro Warna dan Astro Go. The stage is set. Here it is. Here is the moment. For a game where life imitates art. It is a beauty. 48 epic battles live. You want box office? You got it. 20 fearless nations. One ultimate dream. This is glorious. Box is live. What a hero. A true masterpiece awaits in the Rugby World Cup France live on BN Sports. Welcome back to Niaga AWANI. E-commerce is hard carrying Malaysia's internet economy, and at the rate the industry is growing, it is at risk of breaking its backbone, the warehousing industry. Despite being the beating heart of virtually every aspect of the e-commerce fulfillment chain, from the initial packaging and shipping to the storage and also distribution at their destinations, warehousing is still worlds behind the industry it serves. And in fact, the warehousing market in Malaysia is currently an alarming 94% smaller compared to e-commerce. While the e-commerce industry is projected to grow by 13.7% in the next 5 years, warehousing is only expected to grow at about half that rate in the same period, by 7.1%. And what do all these numbers mean for us? To discuss further on this, let's also call the experts to the studio. Senior Business Development Manager of IntelliMark, Joey Tan. Thank you so much, Joey, for joining us this morning. First of all, let's talk about the main issues that local warehouses are currently facing. Hi, good morning, and thank you for having me. So, based on a market observation, the current local warehousing, what they are facing is basically the limitation of the infrastructure, right? So, this is due to the rapid growth and market demand, especially coming from e-commerce, right? So, these warehouses, when they are built, they are simply rushed to be completed. So, they are inadequately equipped with all the technology required. So, basically, there are two main issues that need to be addressed. Okay? The main one would be they lack the technology
equipped, so they can't actually work efficiently to manage the warehouse operation efficiently. So the second one, there's a lack of automation. This is a very important feature to ensure the stock accuracy in the warehouse. What are some of the challenges for them to refurbish or upgrade their warehouse in terms of automation, for instance? Because you said that when they build, it's quite rushed for them, right? But moving forward, for them to refurbish and also to upgrade, will that be a biggest challenge for them? Yes, because you need to consider all the budget, especially when you want to invest in equipment. You're talking about IoTs, sensors, and also the main thing is the process of the warehouse, right? You need a system to manage the flow. If you do not have the flow, everything will run back to manual. So when there's manual process involved, there will be bound to happen a lot of errors. And also with the e-commerce advancements and all the challenges that you said just now, how do this basically affected the whole scenario, and where do you see this is going in the future? So if these warehouses, they are not equipped enough, all right, they will have trouble in keeping up with the market demand, right, especially coming from the e-commerce, right? So consumer behavior is also one of the role that shape the shopping trend in Malaysia. That would be me. Yeah, me too. So looking back at the pandemic time, right? Yeah. Everyone is locked down, so they need to buy and shop from their convenience of the home. All right. So there is this trend of shop and deliver. All right. So when they shop, the e-commerce will deliver the goods to the house, right? But recent years, the trend has changed, including consumer behavior. Now we have adopted another trend, which is shop and pick, including me, right? So the convenience is still available when they can shop from home, but now because they can move about, right? So they prefer to pick from the boutique itself, right? So this actually helped them to skip the queue. Okay, like me, I don't like to queue up to buy, right? too. But when this trend changes so rapidly, right, it brings complex processes to the warehouse, right? So now the warehouses needs to accommodate to omni-channel distribution. So if there are no automation involved to help them manage, they simply can't keep up with the market trend. But what are the factors that actually influence the gap in growth between the manufacturing and also warehousing sectors? Because as far as I understand, the whole situation is basically supply and demand, because there's more demand from the e-commerce sites, for instance. Shouldn't it be more supply from the warehousing in terms of, developing, also enhancing their services? Okay, based on what our customer experience in the market, right, especially from the manufacturing sector, right? So we know they have the rush to adopt Industry 4.0, right? So you're talking about all the technology. But in the process of adopting Industry 4.0, right, they tend to neglect the step and the processes that required to achieve the end goal, right? So when they neglect all these important steps, they're bound to incur more costs. So when additional cost is involved, some might even just drop the transformation plan, right? But for those who successfully adopted Industry 4.0, so their manufacturing sector will have all the advanced equipment and system, right? But remember, there's a warehouse involved, the entity that needs to act side by side, right? So these are one of the steps that they ignore. So the warehouse will not have any system, right? There's no automation. It's running full manual processes, and then you're talking about paper and pens. So when there's a decoupling effect, the manufacturing sector would not be able to communicate efficiently or integrate with the warehouse. So when the volume exceeds expectation, they're bound to have a bottleneck to happen in the end. All right, let's talk about the solutions that your company is providing. What the warehouse management systems, WMS, especially for digital processing and also automation, the best solution for the problems or the challenges that we mentioned just now. What are the primary characteristics and also benefits of the WMS, for us to understand? Okay,
So just now we touched a little bit on the integration and communication, right? So if the warehouse is able to implement WMS, so they will be able to communicate and integrate with the manufacturing end. So usually there is an ERP in the end managing all the manufacturing processes. So the data will be able to flow automatically to the warehouse, all right, because of the WMS, and the WMS will be able to automate the flow in the warehouse, all right. There are two main flows in the warehouse. So there's inbound and there is outbound. Okay, to break it down further, for the inbound there are two main processes. So the first one being receiving. Basically you receive the goods from the manufacturing side, all right, and then you put away. You need to put away the goods at the correct location, or sometimes referred as a rack, right? But then from the outbound, you have three main processes, right? Then there's a picking process, where you pick the goods when you receive the order from the correct location. Then there's the sorting and packing. So sometimes you have loose goods, right? You need to repack, right? And finally, you have the loading and shipping, where you move the goods out from the warehouse. So when you have the WMS to automate the flow, all right, and manage these 5 processes, the warehouse can further minimize the error that's caused by manual transaction. But how does this system basically optimizing the allocation of warehouse resources such as the labor, equipment, also floor space planning, and also in terms of cost as well? Because at the end of the day, all these warehouses, just like any other businesses, they're looking at their bottom line at the end of the day. Yeah. Okay, so for this part, I would like to highlight 3 main functions, right? So the first one, the WMS role is as a central data processing, right? So it collects data and information from all the integration points. Just now there's a ERP as an example, right? So when it has all this data, right, it can push the instruction automatically to the floor users, correct? Then coming to the second one, they will need to have this information, right? So it can help the warehouse to do prediction, all right? So businesses, they can forecast because now they have visibility to their stock availability in the warehouse and also the movement, right? And then lastly, it also helps to streamline the processes in the warehouse. So no single users need to handle only one specific processes. That's why we mentioned 5 main processes. But with the WMS in place, every single user can manage all 5 processes. So there's less dependability. So you don't have to wait for the next person to assign the role or manage the task. So one person can manage end-to-end process. But this is not new in Malaysia, WMS, and also how does this differ from other peers or services or providers in the industry? Okay, Intellimark has been always positioning itself as the total solution provider. Right? We are not just a software vendor for a WMS. Right? Just a little bit of background introduction. Intellimark has been in this market for 20 odd years, so it's about 2 decades. Right? We have been always focused helping our customer to digitalize their business process. Right? Our expertise lies in compute and storage, networking, cybersecurity, backup and disaster recovery, IoT, also known as Internet of Things, and cloud solution. Right? So Intellimark also has a subsidiary. Right? Their main focus are in-house software development and also customized solution. Right? So their solution revolves around AIDC, also known as automatic identification data capture. Right? So when you combine both of our expertise together, right, you have a total solution for the warehouse, whereby we cover the end-to-end solution. Could you share with us some of your clients' testimony, I would say, that basically the whole situation after the change to WMS, basically it translates into a greater profitability or greater, how to say, the whole operation of the warehouse? Okay, in Intellimark's perspective, right, the key of WMS is to achieve efficiency and accuracy, right? Let me share an example of our customers, all right? So
Before they approach us, they have a value of 40 million stock in their warehouse, right? So before implementing our WMS, their stock accuracy was around 60%, right? So they have a stock variance of 40%, which they cannot tally with their account books, right? So after implementing the WMS with us, they were able to reduce the stock variance down to a single digit, almost a single digit. So they managed to improve their stock accuracy from 60 to almost 90%. So in our point of view, this actually helps them to manage better on their warehouse operation, right? To summarize this, we believe WMS can actually help our customer achieve a better efficiency in their warehouse operation and also improve their stock accuracy. All right. Briefly, how do you see the future of warehousing, especially in Malaysia, with all these solutions in the marketplace? And how do you see, if you could compare as well between our neighboring country, where do we see? To compare with the neighboring country, this one, I would say, we have not explored to that area, right? But for the local Malaysian market, right, we believe most of our customers that we actually explore with, they are not fully ready to commit to invest in WMS. We truly understand that. But as a total solution provider, we also help them to design their digitalization roadmap, right? So they can start very light. Okay, IntelliMark also provide a very basic inventory system. Okay, so there are no automation involved, right? It's just to allow them to track the in and out of the inventory in their warehouse, right? So at least we can let our customer here to experience the digitalization process in their business process first, right? So they can take a small step. So once they feel more comfortable and they can commit to invest in WMS, we will help them to move and migrate from there. All right. Joey, thank you so much for joining us this morning. This critical aspect, of course, will help provide a comprehensive understanding of the e-commerce industry as of right now, present, and also the landscape moving forward. Thank you so much for joining us this morning. That is Joey Tan, Senior Business Development Manager of IntelliMark. Thank you. All right, the Chinese Premier Li Keqiang on Wednesday called on regional countries to place development at a prominent place and also regional cooperation agenda. Addressing the 26th ASEAN Plus 3 Summit held in Jakarta, Li said that as the world is entering a new period of turbulence and also change, the cost of global development faces great challenges. And also, he added, ASEAN Plus 3 countries and also indeed all countries in Asia share a common home, common interests and also common opportunities. The Premier emphasized that the need to prioritize development in regional cooperation, remove all kinds of disturbances, tap the potential of cooperation and strive to explore a path of development which is more stable, vibrant and beneficial to all. The first thing, he said, is to continue to promote regional economic integration, unleash the dividends of the Regional Comprehensive Economic Partnership (RCEP), vigorously promote the free flow of factors of production to expand and also upgrade trade and investment. Secondly, he said all parties should continue to deepen regional industrial division and coordination and optimize the upgrade the regional industrial and supply chains in a stable manner. Noting that the third thing is to strengthen the leading role of scientific and technological innovation, Li said that China is ready to deepen innovation cooperation and also with all parties in areas such as digital economy, clean energy and new energy vehicles, so as to jointly promote the development of emerging industries and cultivate more new economic growth points. Meanwhile, Canadian Prime Minister Justin Trudeau met the ASEAN leaders during the ASEAN Summit in Jakarta. Trudeau said that this week marks a historic milestone with the launch of the ASEAN-Canada Strategic Partnership. And also leaders from ASEAN led by President Joko Widodo are gathering in their final summit this year. After discussions on Tuesday, the ASEAN heads of state are meeting Asian and Western counterparts from Wednesday through Thursday. Canada and ASEAN now count more than 45 years of partnership.
And this week marks a historic milestone, as alluded to by Joko, the launch of the ASEAN-Canada Strategic Partnership. Canada is a Pacific nation. The Indo-Pacific is our neighborhood. This partnership truly matters to us, and Canada deeply respects the centrality of ASEAN to this region. Canada's Indo-Pacific strategy and ASEAN's outlook on the Indo-Pacific are aligned. Now let's take a look at the FBMK LCI Bursa Malaysia as of yesterday closing. Market is at 1,460.62. That is FBMK LCI as of yesterday. But as of this morning, at basically 9 or 10 a.m., I would say 9:55 a.m., it is stood at 1,459.64, down by 0.98 points and also 0.07% as of this morning. If you look at the 5-day chart, basically, or trend for Bursa Malaysia and also FBMK LCI, the 5-day period, we've seen quite neutral in that sense. It's still below 1,500 marks, and also if you look at the trend for 1 month or 3 months, would I rather go for 3 months, you can see basically before this we've seen the FBMK LCI is at below than 1,400 at 1,386.77. Now it is quite facing recovering, but it is still under 1,500. Some analysts expect that the FBMK LCI will go above 1,500 by the end of the year, given that the economic data will support the market and also the other policies by the Bank Negara and also by the government in terms of fiscal and monetary policy as well. And if you look at the ringgit performance as of this morning, basically stood at 4.674. It's quite low at 10 as of 10 a.m. this morning, 7 September. And of course, if you look at 1 month trend, the ringgit is actually depreciated quite substantially as compared to the amount or the value earlier this month or earlier August 10 at basically 4.5734. We have yet to see a quite recovery for ringgit. It is quite bad in that sense, but we've seen how basically the OPR announcement that will be made by MPC and also Bank Negara today will influence the ringgit value, and also most importantly what's is being decided by the Fed that would be that would cost and also will influence the value of the ringgit and also regional peers against the greenback. If you look at the other market, US market for instance, Wall Street, basically Wall Street's 3 major indexes closed lower basically on Wednesday. The Nasdaq down by 1%, which is leading the declines after a stronger than expected services sector data fueled concerns that still sticky inflation would mean that interest rates stay higher for a longer time. The Institute for Supply Management (ISM) said on Wednesday its non-manufacturing purchasing managers index rose 54.5 last month against expectations of 52.5, while a gauge of prices paid by service sector businesses for inputs increased. And also, if you look at the traders were betting on the 93% change that the Federal Reserve would leave interest rates unchanged after its meeting on September 20th, while bets on another pause in November were around 57%, CME Group's FedWatch tool showed. The Dow Jones Industrial Average fell 198.78 points or 0.57%. The S&P 500 lost 31.35 points or 0.70%, and the Nasdaq Composite dropped by 148.48 points or 1.06%. The S&P 500 says 11 major industry sectors growth. Heavy technology was the biggest decliner, losing 1.4%, while defensive utilities led gains, up 0.2%. Energy was the only other gainer, up by 0.1%, with support from higher oil prices.
And let's take a look at some of the S&P 500 performance as of last night. If you look at the chart here, it's quite mixed color. Microsoft basically down by 0.20% as compared to other company or stocks. Oracle up by 0.28%. That is under software and infrastructure. And if you look at Adobe, also down by 0.52%. If you look at other markets, semiconductor, this is very important. Nvidia down by 3.06%. Now, Nvidia is very interesting because Nvidia's stock have formed an asset bubble following this year's stunning rally, and it should, it should pop up, and that could trigger a broader market crash. That is what the legend investing, Rob Arnott, says before this, and also other analysts as well. The research affiliates found a class that semiconductor stock, which more than tripled in value this year thanks to the AI hype, as the textbook story of a big market delusional. And also would Nvidia's popping bring down the whole market? He said it is very possible. And several market commentators also ranked the alarm on Nvidia as it surges to sky-high valuations driven by investor excitement over artificial intelligence. AI traders view leading the chipmaker as well positioned to take advantage of the widely expected demand surge for AI-related high-end computing equipment. Some experts have said that the company's stock price is ridiculously high and its valuation is simply unrealistic. And also Nvidia's, of course, the share have rallied 232% so far this year to date. And of course, that is about Nvidia. If you look at other market as well, Meta, for instance, Meta is down by 0.33% as of this morning. This is very important. Meta is reportedly considering paid versions of Facebook and Instagram that would ban ads in Europe. That cost of the subscription and potential rollout date has not yet been confirmed by Meta and the company itself. However, Meta will continue to offer free versions of its apps, which is still serve ads regardless. Why do we need to care about this? Because depending on user adoption, this could significantly affect brand reach and also campaign performance to the Europe market. While the ad-free subscription service is currently under consideration for Europe, it may extend the US to the US and also in the future to the other region as well. Advertisers should closely watch this development as they may need to consider reallocating their ad spend to other platforms. And on other developments, Meta's also return to office mandate went into effect on starting Tuesday, requiring employees to work from a company's physical location at least 3 days a week. That's what the company said. And of course, other market and stock as well. Apple is very interesting this morning. Apple is quite negative as of this morning. Apple down by 3.58%. Now, Apple basically suffered its worst stock decline in a month following a report that Chinese government agencies have barred staff from using the iPhone and other foreign branded devices at work. Employees at some central government regulators received instructions via chat groups and in meetings to stop bringing such gadgets into the office. That is what has been reported by the Wall Street Journal, citing people familiar with the matter. And it is not clear how widely the orders were issued. And also the company enjoys widespread popularity in China, its largest international market, despite rising resentment of American efforts to contain the Asian countries' technology industry. And of course, Apple's iPhones are among the country's best sellers and are common in both the government and also private sector. Other markets as well, or other stocks as well, if you look at Google, for instance, down by 0.98%. Amazon, as of this morning, Amazon down by 1.39% at S&P 500 as of this morning. Amazon, the US Federal Trade Commission may file a lawsuit later this month against Amazon.com after the company basically did not offer concessions to settle antitrust claims that Wall Street Journal reported, citing people familiar with the matter. And of course, the lawsuit will target the company's logistic program fulfillment by Amazon, pricing on its website by third-party sellers, and will suggest structural remedies that could break the company up. And report also wrote on that. The probe began during former President Donald Trump's administration, when the government basically decided to investigate Amazon, Google, Meta, and also Apple for allegedly breaking antitrust law. Amazon has been criticized for allegedly favoring its own products and disfavoring outside sellers on its platform, among other allegations that the company has denied allegation on.
All right, that is about the S&P 500 as of this morning. Of course, the other development is the US Commerce Department should end all technology exports to Huawei and also China's top semiconductor firm following the discovery of new chips in Huawei phones that may violate the trade restrictions. That is according to the statement from Chair of the House of Representatives Committee on China, Mike Gallagher, come after Chinese electronics giant Huawei last week started selling a phone called Mate 60 Pro. The phone contains a chip that analysts believe was made with a technology breakthrough by Semiconductor International Manufacturing Corp SMIC. According to Gallagher, this chip likely could not be produced without US technology, and thus SMIC may have violated the Department of Commerce's foreign direct product rule. Huawei was placed on a trade blacklist in May 2019 over national security concerns, forcing its US suppliers and others to obtain a special license to ship goods to it. And also SMIC was added to the so-called entity list in December 2020 over fears it could divert advanced technologies to military users. Russia and Saudi Arabia, leaders of the oil producer alliance OPEC Plus, announced on Tuesday they will extend voluntary oil cuts to the end of this year in efforts to stabilize the global oil prices. Russian Deputy Prime Minister Alexander Novak basically said on Tuesday that the country will extend its production reduction in oil exports by 300,000 barrels per day until the end of 2023 to reinforce OPEC Plus countries' efforts to maintain stability and also balance on oil markets. Russia will review its decisions on a monthly basis to consider deepening the reduction or increasing production depending on the market situation, said the official from Russia. And of course, the other Saudi Arabia's energy ministry announced that on the same day that the kingdom will extend its voluntary oil production cut of 1 million barrels per day for another 3 months until the end of the year. And of course, meanwhile, the G7 and allies have shelved regular reviews of the Russian oil price cap scheme. People familiar with the matter told Reuters, even though most Russian crude is trading above the limit because of a rally in global crude prices. Russian producers have found ways to sell oil using fewer Western ships and also insurance services, making it difficult for the West to enforce the existing price cap because the companies facilitating the trade are outside of their remit. And the group of G7 countries, along with other European Union countries and also Australia, imposed the price cap mechanism on Russian oil last December, followed by a cap on fuel from February. Initially, EU countries agreed to review the price cap every 2 months and to adjust if necessary, while the G7 would review as appropriate, including implementation and adherence. The G7 has not reviewed the cap since March. However, the 4 people familiar with the G7 policies said the group had no immediate plans to look into adjusting the scheme. Powerwell Holdings Berhad akan mengambil alih 55% pegangan dalam syarikat pembekal rumusan elektrik dan kejuruteraan M Electrical dan Engineering Sdn Berhad pada harga RM8.25 juta bagi meneroka pertubuhan pasaran pencawan e-house di rantau Asia Pasifik. Fenomena El Nino diunjur menjadi pemangkin kepada harga minyak sawit mentah MSM kekal tinggi pada paras antara RM3,800 hingga RM4,200 bagi setiap tan. MIDF Research berkata fenomena iklim seperti El Nino atau La Nina boleh mengubah situasi bekalan permintaan dan mencetuskan pergerakan harga utama, namun terdapat sedikit kelewatan dalam ketibaan cuaca kering. Kenanga Research menjangkakan persekitaran operasi sarung tangan getah kekal mencabar pada suku akan datang kesan daripada lebihan bekalan yang besar. Firma penyelidikan itu berkata situasi lebihan bekalan akan mula menyederhana secara beransur-ansur berikutan tanda-tanda pemain mengurangkan kapasiti pengeluaran melalui penutupan kilang terpilih. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com serta dagannews.com.
Thanks for joining us. My name is Ibrahim Sani. Very recently, we had an event with CGS CIMB where my colleague Loman Haris was there at the event discussing some of the items there as well. And during that process, we managed to get one person on screen to talk about some of the offerings that CGS CIMB is doing, particularly on Sharia product. We spoke with Rushdan Muhammad Nazir, the head of Sharia services at CGS CIMB, and we wanted to ask him on some of the products that CGS CIMB is doing when it comes to the existing Sharia compliant futures products being introduced and why these products were introduced. It's actually what was planned since last year. So you are now basically seeing the phase 2 of our Sharia compliant futures initiative. Phase 1 is actually where we launch Sharia compliant futures for Bursa derivatives. So 3 products, as you're probably aware of, the FCPO, FEPO, and FKPO. All right. So the 3 products only for Bursa. So what we are launching today is actually global Sharia compliant futures. We have 9 new products, and the products are listed in the Chicago Mercantile Exchange and also in Singapore Stock Exchange. So the 9 products, as you say, is all global products and mainly energy as well as agriculture products. All the products, again, similar to our launch last year for the Bursa SEF, all certified as Sharia compliant by our Sharia advisor. And we further asked Rushdan in terms of the kind of volatility and seasonality that comes with this kind of a market environment, and how does this product I guess, account for such volatility and seasonality, and how does this apply to them managing or hedging this against commodity prices? I think it's 2 parts to this question. I think the volatility to our clients, that is what I think what's these products used by our clients. These are, we're talking about the refinery players, our plantation companies, right? They use this, volatility. They use the Sharia compliant futures to hedge actually their risk, okay, for the price fluctuations. Okay, so that's one segment of our market, so to speak. The other segment is actually the retail investors. So what we're providing here is actually we are providing liquidity, and also we are providing portfolio diversification for the clients in a way that they can use this to, of course, diversification means now they can invest not only in Malaysia, but also global markets as well, to benefit from the fluctuation of either the commodities, either crude oil or wheat, corn, and whatnot. Yep. We also asked Rushdan in terms of their palm oil futures specifically, given the volatile sentiment surrounding CPO on a global level. We asked CGS CIMB and Rushdan on how they are managing their risks associated with these kind of products. Okay, so this is actually how we as a company manage the risk and also how we take care of the clients. So I think we have a very close monitoring of all clients' positions, and we are very, very mindful. Of course, we are, as much as possible, we are actually advocating for responsible investing. So if you look at the futures, of course, I think probably there are 3 main risks. One is maybe the capital preservation in this case, right? Because your position, you can, lose, significant amount of your capital within a short period of time. So one is how do you protect your capital? So we have, mechanism like stop loss and all that to cover for that. The second risk will be probably on the liquidity risk. So for this is actually for retail investors, we actually restrict the trading for the spot month, because sometimes the liquidity is very shallow. Okay, and then finally, I think probably the third one is leverage risk,
because you put a certain margin and then you can trade up to 5-10 times or whatever of that amount, right? So always we monitor your position, and then if you fall within certain level, then of course what we call a margin top up. So we will ask the clients to always maintain a reasonable amount of deposit, so that you will take care of that leverage risk. So, yep. And there you have it. That was Rushdan Nazir, the head of Sharia Services at CGS-CIMB. You can find out more on these interviews on astroawani.com. We'll take a short break. When we come back, we'll discuss a little bit more on this show. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nazri Kaha. Ini agenda Awani. Kebelakangan ini kita melihat bagaimana beberapa pemain media dan juga aktivis media memberikan pandangan mereka berkaitan dengan kawal selia kandungan dan juga laporan media, sama ada media arus perdana ataupun media berbentuk digital. Mereka menganggap ada beberapa tindakan yang dilakukan oleh pihak berkuasa, terutamanya MC-MC, tidak bertepatan dengan hasrat negara untuk menjadi sebuah negara yang dibebaskan media dalam bentuk acuan negara kita Malaysia. Tetapi SKMM ataupun MC-MC ada pandangan mereka yang tersendiri bahawa kandungan-kandungan yang berbentuk berbahaya kepada sosial dan fabrik negara perlu diberikan tekanan ataupun diberikan kandungan yang diperhatikan. Tetapi itu juga menjadi perdebatan. Adakah wajar MC-MC ataupun SKMM melakukan tekanan sedemikian dalam bentuk undang-undang yang ada di bawah kawal selia SKMM, ataupun perlu lebih banyak engagement ataupun libat urus untuk diberikan maklumat, informasi dan bertukar fikiran dengan pembangun kandungan digital supaya mereka lebih sensitif, lebih faham, terutamanya dalam fabrik negara kita yang pelbagai kaum, pelbagai agama dan juga berkaitan dengan royal ataupun istana dan juga kedaulatan raja-raja. Jadi untuk melihat perkara ini, yang berbahagia Datuk Zulkarnain Muhammad Yassin di sebelah kanan saya, Ketua Pegawai Kawal Selia, Suruhanjaya Komunikasi dan juga Multimedia Malaysia ataupun SKMM bersama kami pada malam ini. Jadi Datuk, terima kasih kerana bersama kami di Astro Awani. Maksudnya Astro Awani pun terkesan dengan isu kebelakangan ini, sama ada hendak ataupun tidak kami perlu telan, dan kami meraihkan kepelbagaian pandangan dan wajar media ini diberikan kebebasan untuk melaporkan selagi tidak melanggar undang-undang yang ditetapkan oleh negara. Dan kita sedia maklum juga, media memang dah banyak pun undang-undang sedia ada. Tergelincir sikit kat sini ada aktanya, tergelincir kat sini ada aktanya. Tetapi itulah yang kami hasratkan. Tetapi mungkin pandangan MC-MC ada perkara-perkara yang mungkin tidak didapat dikongsikan dalam public sphere ataupun dari sudut kandungan awam itu. Jadi bagaimana Datuk melihat media berpegang kepada pelaporan yang tepat, itu yang pertama, dan berlandaskan fakta, walaupun kadang-kadang ia mengundangkan rasa tidak selesa ataupun tidak berapa baik kepada sesetengah pihak. Jadi apabila sekatan dilakukan oleh pihak SKMM ataupun MC-MC itu, jadi kita nak tahu apa prosesnya, Datuk. Adakah itu dah the final ultimate consequences ataupun sebenarnya banyak perkara yang sudah pun dilakukan oleh pihak MC-MC? Pandangan Datuk. Terima kasih Nazri dan juga Astro Awani kerana menjemput MC-MC pada malam ini untuk membincangkan satu topik yang sangat penting. Kerana di luar sana ramai ataupun banyak persepsi yang mengatakan bahawa kami ini bertindak sewenang-wenang untuk menyekat kebebasan bersuara. Tapi pada hakikatnya, sebelum apa-apa tindakan ataupun apa-apa tindakan penguatkuasaan ataupun sekatan
yang diambil oleh pihak MCMC adalah berlandaskan kepada apa yang telah digariskan ataupun di ruang lingkupkan dalam kerangka kerja perundangan di bawah Akta Komunikasi 1998, dan juga kita juga mengambil maklum atau mengambil tindakan berasaskan yang satu adalah aduan daripada yang kita terima. Yang kedua adalah permohonan daripada pihak berkuasa. Ini termasuklah pihak PDRM, pihak Kementerian Kesihatan dan sebagainya. Tetapi dalam aspek bila kita bercakap dengan tentang media, spesifik kepada media, kita melihat bahawa media ini mempunyai peranan yang penting sebagai diwawarkan sebagai fourth estate dan juga memainkan peranan sebagai semak dan imbang dalam proses pentadbiran atau dalam pelbagai bidang. Itu satu aspek yang kita akui peranan media sangat penting. Tetapi kita juga harus melihat bahawa dalam menguatkuasakan undang-undang, terutamanya di bawah Akta Komunikasi 1998, kita ada peruntukan-peruntukan yang jelas tentang berkaitan dengan kandungan. Kandungan seperti lucah, jelik, sumbang, palsu dan mengancam. Iaitu di bawah Seksyen 211 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Dan untuk mungkin ramai yang tahu ataupun ramai yang tak tahu, kita ada bersama Content Forum ataupun Forum Kandungan telah membangunkan satu kod kandungan yang menentukan standard-standard berkaitan dengan kandungan. Ini termasuklah perincian apa yang kita maksudkan jelik, sumbang, palsu, mengancam. Jadi situ dipaparkan dengan jelas sebagai bahan rujukan. Walaupun kod kandungan ini terpakai kepada pemegang lesen di bawah Akta Komunikasi 1968, tetapi pada hakikatnya ia adalah satu benchmark ataupun standard content yang kita bangunkan berasaskan prinsip-prinsip yang terkandung di dalam apa yang kita maksudkan ataupun telah dinyatakan di dalam Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, iaitu berkaitan dengan 10 national ataupun 10 dasar objektif negara berkaitan dengan komunikasi dan multimedia. Dan salah satu daripada dasar tersebut adalah mewujudkan civil society ataupun masyarakat madani. Jadi apabila kita bercakap tentang madani ataupun civility, apa-apa juga kandungan itu haruslah menepati norma-norma ataupun dalam ruang lingkup civility itu. Civility bermakna kita berinteraksi, berkomunikasi, menyampaikan maklumat, berbincang dalam keadaan yang ada menghormati nilai-nilai. Sama ada nilai itu satu adalah perundangan. Yang kedua, nilai-nilai berkaitan dengan etika dan menghormati. Ini yang kita rangkumkan apa yang kita masukkan dalam dasar polisi kebangsaan itu adalah madani, civil society. Masyarakat sivil tidak akan membudayakan hina-menghina, benci-membenci. Dan dalam kod kandungan itu apa dengan jelas diberikan penerangan apa yang dimaksudkan dengan jelik, sumbang dan palsu. Jadi dalam ruang lingkup jelik, sumbang dan palsu itu terangkumlah undang-undang, etika dan juga perkara-perkara yang berkaitan dengan isu-isu yang boleh kita lihat mengganggu ataupun membuat sesuatu yang keadaan yang tidak harmoni dan stabil dalam negara, terutamanya hubungan masyarakat ataupun kaum dan agama. Datuk, adakah ini respon kepada kritikan yang diberikan oleh
wartawan veteran negara kita kepada SKMM ataupun MCMC berkaitan dengan aksi MCMC seperti Big Brother. Dia katakan mereka merujuk apa yang dilakukan kepada beberapa portal-portal dalam talian yang dilakukan oleh pihak MCMC itu, yang mereka menganggap lebih banyak kandungan berbentuk mengkritik kerajaan, polisi dan juga komen-komen yang tegas kepada pihak kerajaan. Adakah itu suatu yang salah? Sedangkan itu sepatutnya diraikan berbanding tekanan-tekanan ataupun diberikan di-ban kandungan-kandungan sebegini diterbitkan. Adakah ia tepat ataupun bagaimana tu? Okey, kita boleh melihat sesuatu itu dari pelbagai sudut, ya. Sudut pandang pertama adalah sudut pandang kebebasan bersuara, betul, kebebasan mengkritik, ya. Itu ada juga batasan di situ. Kalau kritikan itu mengandungi unsur-unsur apa yang kita kata palsu, fake news, fake news. Ada yang separuh benar, separuh fiction. Jadi itu adalah sesuatu yang tidak seharusnya berlaku, kerana kita perlu lihat dalam aspek keseimbangan. Satu, dalam aspek keseimbangan, yang kedua adalah aspek kejujuran dalam melaporan. Itu yang kita lihat. Saya ingin membawa kepada perkataan ataupun perbincangan tentang semak imbang. Semak imbang itu sentiasa dilihat kepada penguatkuasa, pentadbiran kerajaan dan sebagainya. Tetapi di mana semak imbang kepada media? Siapa yang menyemak dan mengimbang laporan? Jadi inilah sebab itu semak dan imbang itu ada undang-undangnya, ada etikanya. Dalam sudut itulah kita melihat dalam perspektif yang lebih luas. Mungkin kata ada ini perkara kecil yang tidak perlu ditangani. Saya ingin membawa perumpamaan sebagai kita bercakap tentang climate change, perubahan iklim. Perubahan iklim itu membawa sesuatu yang besar, tetapi adakah peranan memang boleh kritik kerajaan berkaitan dengan tindakan-tindakan untuk menangani dari segi pentadbiran dasar dan sebagainya, tetapi tidaklah sehingga menyeriarkan kandungan yang mempunyai unsur-unsur palsu, fakta-fakta yang tidak tepat. Dan kalau kita lihat dari segi sudut perspektif, perspektif penguatkuasa ataupun mereka yang menguatkuasakan undang-undang, saya ambil perumpamaan sebagai beginilah. Api yang kecil itu dia akan membara ataupun merebak dengan luas. Sebagai contoh, kebakaran hutan yang banyak berlaku sekarang ini. Jadi ia mungkin bermula dari perubahan iklim atau juga perubahan ataupun ada unsur-unsur khianat ataupun ada unsur-unsur kecuaian. Jadi, tetapi kalau pihak berkuasa jika ada unsur-unsur khianat ataupun ketinggalan, negligence, itu perlu kita ambil atau tangani sebelum ia membakar kawasan yang lebih luas. Jadi itu perspektif yang kita ambil. Kita perlu dalam setengah-setengah keadaan kita ambil pendekatan preemptif. Itu yang perspektif yang kita masyarakat harus faham. Apa yang ingin saya katakan, bahawa dalam perkara ini itulah yang kita amat tekankan. Sebab media ataupun landscape sekarang media telah berubah. Dan saya mengatakan bahawa pada masa sekarang kebertanggungjawaban media itu lebih berat untuk memastikan ketepatan dan kejujuran pemberitaan. Kerana dengan saya telah melihat kandungan-kandungan dalam media ini, terutamanya media sosial, sebab media adalah sesuatu yang sangat mempunyai kuasa yang besar untuk mempengaruhi minda. Sebab itulah ada pelaku-pelaku nakal
yang mengambil klip Astro AWANI yang tidak sepenuhnya melaporkan mengambil 2 ataupun 3 saat yang memenuhi agenda ataupun niat mereka, hasrat mereka untuk menyebarluaskan. Sebab itu kita katakan api yang kecil, walaupun pelaporan kita tepat, benar, tetapi sedikit kesilapan boleh dimanipulasi oleh pihak, sebab pihak yang tidak bertanggungjawab. Sebab itu ketelitian editorial itu sangat penting dalam melaporkan sesuatu perkara, sebab kita tahu risiko ada dan mereka akan gunakan seolah-olah ini adalah entiti media yang dipercayai. Tapi kalau kita tidak berhati-hati dalam pemberitaan, dalam angling cerita kita, ke mana kita nak bawa, jika silap hala tuju akan ada pihak yang akan manipulasi perkara tersebut dan menyebarkan itu sesuatu yang sebenarnya tidak benar dan palsu. Sebab itu kita katakan bahawa kita menekankan aspek kejujuran, ketepatan maklumat itu. Itu bukan cara nak nyanyi, adik. Gillette Flexi Vibe, kepala fleksibel. Cukup sekali terus licin. Cukup sekali terus licin, tak kecoh. Gillette Flexi Vibe. Daulat tuanku. Okey, Dato', mungkin media-media arus perdana ini sudah pun terlatih, bukan terlatih lah, terbiasa. Itu menjadi norms kita melakukan penapisan dalaman. Kerana kita banyak berinteraksi dengan pemegang taruh, terutamanya regulator seperti MCMC dan sebagainya. Itu bukan jadi masalah bagi media arus perdana seperti Astro AWANI ini. Tetapi mungkin bagi cabaran yang lebih besar seperti Datuk katakan tadi, mereka yang berinteraksi melalui kandungan digital. Ini memerlukan satu lagi cara yang lebih, orang kata pun lebih baik bagaimana kita nak engage dengan pembina ataupun kandungan-kandungan dalam talian ini, kerana mereka tidak terbiasa dengan sistem-sistem yang dilakukan media arus perdana untuk mengelakkan fitnah, untuk mengelakkan apa-apa yang dikatakan oleh Datuk tadi kan. Kita biasa dalam itu dan pemegang taruh memang kita diingatkan sentiasa, wartawannya, editornya, anchor macam saya dan sebagainya. Jadi bagaimana boleh Datuk kongsikan tindakan-tindakan yang sudah pun diambil untuk engage dengan pembina kandungan dalam talian ini supaya mereka juga ada rasa responsible kepada negara, dengan walaupun itu satu arena yang bukan macam seperti Astro AWANI, tapi Astro AWANI pun bergerak banyak platform di digital ada, di laman sosial ada dan juga arus perdana pun ada. Jadi mungkin Datuk nak kongsikan dengan bagaimana interaksi mereka yang dalam totally dalam kandungan digital ini. Okey, dari segi engagement, kita semasa kita membangunkan kod kandungan 2.0 kita melakukan banyak engagement, tetapi participation itu jadi sejuk. Jadi kita cuba membawa sebanyak mungkin dan kita bekerjasama dengan content forum untuk membawa seminar-seminar ataupun wacana-wacana perbincangan membincangkan kod kandungan ini. Tapi apa yang lebih penting pada kami adalah kita melihat bahawa saya ingin membawa balik kepada asasnya. Asas yang saya katakan adalah etika dan juga menghormati. Kita tak payah lari jauh. Itu benda asas sekali. Kita baru menyambut bulan kemerdekaan. Kita baru melafazkan ikrar rukun negara. Itu adalah prinsip yang utama. Kesopanan dan kesusilaan. Di mana masyarakat kita sekarang? Adakah kita akan menjadi sebahagian daripada mereka yang telah melupakan jati diri kita sendiri? Kesopanan dan kesusilaan itu adalah jati diri, apa yang prinsip yang kita pegang. Juga kepada keluhuran undang-undang.
dan ketaatan kepada raja dan negara. Betul. Itu adalah prinsip asas. Tidak perlu lari daripada perkara-perkara tersebut. Garis panduannya telah jelas. Tetapi itu yang kita katakan apabila kita media juga mempunyai peranan yang penting untuk membudayakan, merealisasikan perkara prinsip-prinsip ini. Sekiranya media juga, saya bukan nak kritik media, tetapi setengah-setengah pemain ataupun mereka yang terlibat dalam, terutamanya dalam media digital ini, dia punya snowballing effect itu lagi dahsyat. Lagi dahsyat. Dan kalau kita lihat masyarakat sekarang ini lebih kurang 2 jam lebih dalam talian. Dan apa yang mereka cari? Maklumat dan berita. Ya. Jadi maklumat dan berita itu sekiranya kita tidak ataupun mereka yang content creator ini tidak memahami atau tidak menghormati prinsip-prinsip rukun negara ini dengan membawa perkara-perkara yang penuh dengan kepalsuan, yang penuh dengan kebencian, itulah minda yang akan kita bina untuk generasi akan datang dan malah masyarakat umum pada sekarang ini. Jadi kebencian, rasa tidak percaya itu sentiasa terpupuk jika kandungan-kandungan yang dihasilkan ataupun perbincangan itu tertumpu kepada bercakap tentang hak, tentang ancaman. Itu tidak membantu dari segi untuk kita maju ke depan sebagai satu bangsa. Ini yang kita lihat peranan media itu, walaupun ada kebebasan, tetapi kita perlu lihat bahawa sekarang ni saya bukan nak kata apa, dari segi nilai pemberitaan itu, nilai pelaporan itu, ada yang mungkin ada yang berselindung di sebalik satu laporan berita, tetapi ia merupakan komentar-komentar yang mempunyai kecenderungan untuk menghasut, kecenderungan untuk membangkitkan kebencian dan sebagainya. Itu adalah sesuatu yang tidak sihat dan perlu ditangani. Sebab itu apabila saudara Nazri mengatakan adakah kritik itu salah, tidak salah, asalkan ia sesuatu yang mempunyai asas, yang menghormati kejujuran, menghormati untuk menambah baik apa-apa kekurangan yang ada sekarang ini dan juga cadangan penyelesaian. Tak ada masalah. Janganlah kita jadikan itu sebagai fronting untuk agenda-agenda kebencian yang terselindung yang akan diinterpretasikan adalah yang belakang tu, bukan yang di hadapan. Okey, adakah ini satu tindakan yang tepat pada pandangan MCMC, Datuk? Kita rasakan bahawa tepat itu adalah sesuatu yang saya rasa betul. Kerana bukan kita nak menyekat kebebasan, tetapi dalam beberapa tindakan yang kita ambil, kita panggil pemain-pemain media ini selepas sekatan dibuat, kita panggil mereka untuk adakan perbincangan. Ada yang menerima dengan terbuka, melihat perspektif pihak penguatkuasa di mana silapnya. Jadi kita dan pembetulan dibuat dan tindakan-tindakan diambil. Kalau ikutkan dari segi satu aspek, kita boleh teruskan sahaja dengan mengambil tindakan dan pendakwaan. Tetapi kita mengambil pendekatan mengadakan perbincangan. Jadi itu mungkin tidak dilihat sebagai satu kita sangat very judgemental. Masyarakat sekarang kita sangat-sangat judgemental. Jadi itulah yang jadi masalah. Itu bahaya sebenarnya. Sebab kita melihat, kita tidak mahu negara kita yang dalam masyarakat yang aman, masyarakat yang menghormati. Di lapangan kita lihat masyarakat tak ada masalah. Cumanya apa yang kita bimbangkan, apabila isu-isu ini dimainkan, saya umpamakan api yang kecil lah. Dia akan jadi mungkin satu tahap
dia akan membawa kepada kritikan, daripada kritikan kepada fitnah. Fitnah kepada ketaksuban. Ketaksuban membawa kepada ekstremisme. Itu sudut perspektif jangka panjang yang kita lihat dalam menangani perkara-perkara ini. Bukan kita lihat, ini bukan sesuatu yang kecil. Okey Datuk, berkaitan dengan itu pengendali ataupun pembina kandungan digital yang biasa. Tetapi kita lihat sekarang, kita lihat pandangan kadang-kadang kita rasa MCMC tidak melihat pembina kandungan personal ataupun individu, user generated content. Ini macam-macam lah. Mereka menggunakan TikTok, mereka menggunakan Meta, mereka menggunakan Google dan Facebook dan sebagainya. Jadi, adakah MCMC memantau dekat dengan kandungan-kandungan sebegini yang saya rasa lebih berbahaya berbanding kandungan-kandungan berita? Kadang-kadang kita lihat, alah biasalah kritikan tu, kenapa MCMC ambil tindakan? Tetapi user-generated content itu, adakah MCMC memantau dengan dekat ataupun akan mengambil tindakan berdasarkan aduan yang diterima? Kita melihat dua aspek. Satu aspek seperti yang kita katakan, sama ada aduan ataupun kita memantau lah. Tapi bila masalah ataupun bukan masalah, persepsi. Apabila saya Nazri bertanya adakah kita memantau, bermakna kita tahu setiap aktiviti individu satu dalam aspek negara, pula, satu aspek lain. Dan itu persepsi. Dan sebenarnya kita bebas. Asalkan sebab kita mempunyai task force bersama polis untuk menangani berita palsu ataupun 3R, race, religion and royalty. Ini adalah institusi utama negara. Bukan kita kata tak boleh sentuh. Boleh cakap. Boleh cakap. Tetapi limitnya ataupun hadnya, adakah ia membawa kepada mudarat. Itu sebab kita tu online mempertikai. Jadi sebagai contoh, kadang-kadang perkara itu hanyalah dilontarkan seseorang itu tidak layak mendapat kurniaan sebagai contoh. Tetapi adakah itu sesuatu keputusan itu dibuat oleh siapa? Ada elemen-elemen takbir urus dalam mencapai sesuatu keputusan itu. Tetapi kenapa kita bawa perbincangan itu ke tahap yang lain? Jadi sebab ada sebelum melalui proses-proses tersebut, ada tata caranya dan keputusan dibuat oleh mereka yang mempunyai autoriti. Jadi kenapa mempersoalkan ataupun membawa perbincangan itu kepada track yang lain? Jadi sebab itu saya katakan bahawa kadang-kadang berita itu dia separuh benar, tidak menceritakan keseluruhannya. Okey, akhir sekali Datuk, dan 1 minit ini, adakah individu rakyat Malaysia dan mereka pihak-pihak yang berkenaan yang dikenakan sekatan oleh pihak MCMC berhak melakukan aduan ataupun kalau ada pun bagaimana Datuk? Okey, kalau kita lihat dalam kerangka kerja Akta Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia, kita sebenarnya bila kita bercakap tentang rukun negara, keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang tu, kerangka kerja Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, mana-mana pihak yang tidak berpuas hati dengan apa-apa juga keputusan tindakan yang dibuat oleh MCMC, kita ada proses semak dan imbang. Mereka boleh membuat rayuan kepada tribunal rayuan. Di situ ada prosesnya, ada. Tetapi kita juga mengambil tindakan untuk engage. Jadi tak ada masalah kepada mereka untuk datang kepada kami dan mengadakan perbincangan dan mendapat titik pertemuan supaya kita dapat lebih memahami antara satu sama lain dan melihat perspektif dalam dimensi yang berbeza. Terima kasih Datuk. Banyak perkara yang kami nak sentuh tapi masa tidak mengizinkan. Datuk kena datang lagi. Itu berkaitan dengan kawal selia, tapi kawal selia berkaitan dengan perbelanjaan ADEX media dalam digital dengan media arus perdana bagaimana. Itu juga menjadi kataupun perdebatan. Begitu juga dari sudut persaingan yang lebih adil media arus perdana dan media digital. Itu semua sedang dilihat dan sedang di-engage oleh pihak MCMC. Terima kasih Datuk Zulkarnain Muhammad Yassin, Ketua Pegawai Kawal Selia Suruhanjaya Komunikasi dan juga Multimedia Malaysia,
ataupun MC-MC. Sekian saja bersama saya Nazri malam ini. Assalamualaikum, insya-Allah kita jumpa lagi. Terima kasih. Magnum Matcha Crumble baru. Aiskrim matcha lembut. Salutan coklat tebal. Dan cepisan biskut rangup. Magnum Matcha Crumble baru. Magnum, kenikmatan sejati. Alami kehangatan persembahan bintang-bintang GV dalam Gegar Vaganza Jamming with the Stars di Hard Rock Cafe Kuala Lumpur pada waktu dan tarikh tertera. Anda juga boleh stream di platform digital Gempa dan Suka. Ayo raikannya bersama. Salam sejahtera, anda sedang menyaksikan Pantau Belanjawan bersama saya Nina Rozman. Seperti biasa, segmen ini kami akan berikan tumpuan kepada pelbagai sudut pandangan, idea serta cadangan yang akan dibawakan oleh ahli panel jemputan untuk kupas lebih mendalam mengenai pengurusan dan perbelanjaan kerajaan yang telah dibentangkan dalam Belanjawan 2023 maupun dalam perancangan semasa. Dan topik hari ini untuk kita teliti bagaimanakah revolusi teknologi mampu meningkatkan industri pertanian lagi, di mana baru-baru ini Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI akan memberikan penekanan kepada penggunaan teknologi kecerdasan buatan AI dalam bidang pertanian bagi meningkatkan daya tahan sektor agro makanan negara, kata Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Chang Likang. Beliau berkata selain itu pendekatan pertanian regeneratif dan tanaman berdaya tahan iklim akan turut diberikan penekanan dan menjadi antara usaha yang diberikan tumpuan dalam menangani keterjaminan makanan negara. Katanya kejayaan pelaksanaannya diharap dapat meningkatkan produktiviti yang boleh memberi manfaat kepada petani kecil. Likang berkata selain penggunaan teknologi dalam pertanian, kerajaan juga menyediakan peruntukan sejumlah 200 juta ringgit di bawah Agrobank untuk dimanfaatkan bagi membantu penyediaan kemudahan pembiayaan. Katanya lagi ia sebagai antara usaha menyokong industri makanan tempatan menjurus kepada peningkatan pengeluaran melalui penggunaan aplikasi teknologi moden dalam sektor pertanian. Beliau juga berkata Malaysia tidak boleh lagi menjadi sekadar pengguna kepada teknologi yang dibangunkan oleh negara maju. Sekarang ini untuk kita beri tumpuan bagaimana inisiatif ini dapat membawa Malaysia ke kedudukan yang lebih tinggi dalam arena pertanian global dan beri manfaat kepada petani dan juga rakyat Malaysia secara keseluruhan. Saya mempersilakan tetamu kita yang sudah bersedia dalam talian merupakan usahawan tani dan pengasas NPA Sederhana Berhad Navading Pilih atau lebih dikenali sebagai Alex. Apa khabar Alex? Khabar baik. Apa khabar Puan? Sihat? Sihat. Alex, sudah tentu bercakap mengenai inisiatif ini. Pertama sekali, apakah pendapat Alex terhadap progres dalam industri pertanian kita dan bagaimana usaha oleh MOSTI agensi ini dapat memberi manfaat kepada petani Malaysia? Okey, pada pendapat saya, MOSTI telah mengambil satu inisiatif yang baik, iaitu memberi satu peluang kepada usahawan tani di Malaysia untuk mempelajari tentang sistem IoT atau lebih dikenali sebagai smart farming system lah. So oleh yang demikian, apa yang akan berlaku ialah ramai lagi yang akan menggunakan teknologi AI dalam pertanian dan ia akan sebenarnya menjimatkan masa, menjimatkan tenaga dan juga menjimatkan kos, iaitu seperti kos-kos input pertanian ataupun kos untuk memantau. Sebab jika ladang ataupun tapak pertanian yang besar, ia memerlukan lebih labor force ataupun tenaga kerja yang lebih untuk memantau dan juga untuk menjaga kesihatan dan juga pertumbuhan pokok ataupun benih lah yang kita telah pun tanam. So dengan menggunakan teknologi yang AI ataupun smart farming, apa yang akan berlaku ialah kita dapat memantau kadar pertumbuhan ataupun kesihatan tanaman-tanaman kita dengan lebih rapi dan juga dengan lebih mendalam.
So dengan menggunakan teknologi ini, kita dapat mengurangkan kos. Sebab sekarang kita pun tengah menghadapi masalah dalam tenaga kerja. Sebab kita nak bawa pekerja dari luar negara pun bukan senang. And then Malaysian agropreneurs ni dia sekarang, zaman-zaman sekarang ni dia memang daripada kecil dah menggunakan gadget. So bila ada sesuatu yang berkenaan dengan gadget ataupun sistem-sistem yang berkenaan dengan IoT, mereka akan rasa lebih attracted ataupun lebih boleh kata suka untuk datang menceburi dalam bidang pertanian. So indirectly it also encouraging entrepreneurs or agropreneurs to come and involve in agriculture. Baik, seperti yang Alex kongsikan bahawa sekiranya tanah pertanian itu lebih besar, mampu kita perlukan lebih kos dan lebih pemantauan. Dan ini memerlukan peningkatan kepada tugas masing-masing. Jadi mungkin Alex boleh kongsikan apakah sebenarnya zon kritikal dalam iaitu industri pertanian sendiri? Okey, industri pertanian sekarang mempunyai masalah-masalah yang tertentu. Saya bagi contoh ya. Secara menyeluruh bila kita lihat apa yang kita boleh lihat sekarang ialah kelapa example. Banyak rakan-rakan saya di kawasan utara dan sebagainya susah untuk menjual mereka punya produce. Oleh kerana apa yang mereka bagi tahu ialah lambakan kelapa daripada luar negara ke Malaysia. So hasil-hasil mereka ni tidak dapat dijual pada harga yang sesuai oleh kerana harga yang mereka ataupun pembeli mereka dapat dari luar negara pada kadar yang sangat murah. Daripada cost of living di Malaysia, kos baja, kos penjagaan semua tu, mereka tak dapat nak merampung harga yang pembeli-pembeli dapat daripada luar negara. So itu salah satu masalah. Masalah kedua ialah tenaga buruh untuk pertanian. Bila kita memberi tugas kepada pekerja, sekarang pekerja kita ni dia tak berapa interested dalam bekerja seperti the conventional method lah dalam pertanian. So kita terpaksa depend kepada warga asing yang hanya datang bekerja, mereka akan be fully focus dan bekerja pada waktu yang lama. So mungkin kita boleh naikkan gaji ataupun something attractive lah seperti IoT ke macam ni untuk pertanian. And then masalah yang seterusnya kita boleh nampak ialah dana. Bila bank ataupun institusi ingin memberikan loan kepada agropreneur, dia punya kriteria tu mungkin boleh dilonggarkan sedikit sebab pertanian ni dia perlu modal, capital. So bila mereka mulakan pertanian, bila kita expect daripada mereka banyak documents ataupun banyak reference ya sebagai collateral untuk mereka membayar semula, mereka tak mampu untuk dapat loan tersebut. So mungkin pihak bank perlu longgarkan sedikit, tetapi juga mungkin mereka boleh set satu kriteria untuk pemantauan kepada siapa yang mereka ingin memberikan loan ataupun grant. Alex sendiri seorang usahawan tani dan telah berkecimpung dalam industri pertanian ini agak lama. Mungkin Alex boleh kongsikan cabaran dalam proses memohon dana itu. Seperti yang Alex kata, kita harus kurangkan, fleksibelkan lagi kriteria untuk memohon dana itu. Mungkin boleh kongsikan antara 3 perkara ataupun aspek yang perlu kita teliti apabila nak mohon dana ni. Dan macam mana untuk kita menggalakkan lagi yang memohon dana ni supaya mereka lebih faham proses itu. Sekarang kalau kita nak apply for the loan, biasanya mereka akan tanya kita punya background ataupun mungkin kita punya salary slip ataupun apa-apa yang kita ada lah at the moment. Petani yang menjejak dalam industri pertanian ni, dia akan ada tanah, dia akan ada some basic perkara yang dia perlu untuk memulakan pertanian tersebut. So dalam proses ni, dia biasanya takkan melihat untung. Dia hanya akan melihat bagaimana untuk menghasilkan produk dia atau menghasilkan asas tani dia tu, pertanian dia tu dalam satu situation yang baik. So dalam situation yang baik ni, dia biasanya dalam kadar 3 atau 6 bulan tu dia tak boleh nampak untung sebab dia punya dana tu akan be fully exhausted dalam dia punya setup progress.
So dalam situasi inilah dia diperlukan dana daripada institusi ataupun kerajaan. So bagaimana kerajaan boleh melihat, saya punya opinion ialah mungkin melalui pegawai pertanian daerah mungkin boleh pergi memantau dan ada satu weekly checklist ataupun pantauan mingguan untuk betul tak petani itu sedang mengusahakan dan adakah dia mengikuti kriteria-kriteria, sebab jabatan sudah mempunyai pengalaman. Dan pada situasi seperti saya, Jabatan Pertanian Lembaga Nenas seperti saya ini usahawan tani nenas ya, saya telah mendapat sokongan yang penuh daripada pihak kerajaan sebab saya telah mengikuti apa-apa prosedur yang mereka telah tetapkan. So bagaimana pula kepada yang baru, yang tak betul-betul, tak sangat berpendidikan, tak pandai sangat dalam internet ataupun teknologi, tapi mereka ingin mempelajari. So saya rasa lebih banyak lagi perkara yang perlu dilihat oleh jabatan ataupun agensi-agensi di daerah tertentu untuk membina agropreneur tersebut mengikuti era yang terkini yang kita tengah menuju. Kemudian apa yang saya perlu beritahu tentang event about IoT ialah IoT ni berapa banyak pun kerajaan dia bagi sebagai grant atau pinjaman kepada petani itu, ianya takkan berjaya jika petani tersebut melihat sendiri dia punya kaedah kejayaan tersebut. So dia memang perlukan bimbingan yang penuh. Dan kepada seseorang petani yang baru nak mula tu, kalau kita minta mereka untuk gunakan IoT atau membeli sistem IoT, mereka memang tak mampu. So mungkin teknologi ini perlu diberikan kepada petani-petani yang tertentu yang telah pun di filter and also checked properly by jabatan. Bercakap baru nak mula ni sebenarnya banyak kena fikirkan. Lagi-lagi bercakap mengenai kos kenaikan kos baja, bahan kimia. Now, diorang nak letak pula kos untuk peningkatan teknologi. Adakah bagaimana antara kos kenaikan bahan kimia, kos baja dan kos teknologi ni? Macam mana mereka dapat seimbangkan keperluan kepada... Pertama sekali, kita hanya tengah melihat kebanyakan pertanian yang berlaku di kawasan-kawasan yang berdekatan dengan bandar ataupun yang mempunyai basic what they call facilities seperti tenaga elektrik dan juga air dan sebagainya. Bagaimana pula dengan kawasan-kawasan yang tidak mempunyai electricity, yang hanya depending on solar, yang tidak mempunyai air bersih, sebab pekerja perlu tinggal di sana untuk bekerja penuh. Because kawasan-kawasan pedalaman ni yang mempunyai banyak tanah-tanah yang terbiar, banyak tanah yang belum diusahakan ni, mereka perlukan fasiliti-fasiliti yang basic lah. So daripada fasiliti basic ni, yang itu pun kalau mereka tak ada, kalau kita nak mereka menggunakan IoT, so benda ni takkan membawa satu hasil. Okay? Kita bercakap pula tentang tempat yang mempunyai basic facility and also internet facility. Kemudian pertanian-pertanian yang sedang ada arah untuk menuju kepada revolusi teknologi ini, mereka mungkin boleh dapat pinjaman ataupun mungkin boleh dapat sponsor grant daripada pihak-pihak tertentu untuk menggunakan sistem IoT, sistem teknologi AI untuk memperkembangkan pertanian mereka. Baik, bercakap mengenai usaha, kalau saya bacakan tadi pada awal intro, bercakap mengenai iaitu peningkatan teknologi, AI ini untuk membantu kecekapan setiap petani dalam industri ini. Tetapi kalau kita nak bercakap, saya sendiri pernah menemu bual Alex sebelum ini di ladang Alex sendiri. Mungkin Alex boleh kongsikan bagaimanakah penggunaan teknologi ini sendiri dapat meningkatkan produktiviti terutamanya iaitu petani tempatan. Okey, saya boleh kata I was lucky sebab saya telah pun diberi sokongan daripada MDEC. MDEC telah memberi sokongan kepada saya dan memberi saya soil monitoring system. Soil monitoring system ni dapat memberitahu saya bahawa tahap baja, tahap air dalam tanah, tahap-tahap kesihatan yang basic lah untuk pertanian. Di ladang saya. Saya ni ada ladang nenas di Selangor Fruit Valley. So,
apa yang saya lihat sendiri adalah boleh kata lebih kurang 30 hingga 35% ada peningkatan dalam saya punya ladang sebab saya ada lebih kurang dalam 19 hingga 20 ekar. So kalau kita nak berjalan 20 ekar ni untuk pergi cek satu-satu pokok dan dengan menggunakan tenaga pekerja yang kurang, mungkin susah sikit lah. Tapi dengan penggunaan sistem IoT ni, kita boleh lihat sistem tersebut dalam kita punya handphone dan kita boleh minta kita punya pekerja, walaupun saya di Kuala Lumpur, ladang saya di Bestari Jaya di Selangor dalam 1 jam, saya boleh call petani saya punya worker, dan saya boleh bagi tahu dia bahawa plot berkenaan mempunyai satu masalah yang boleh dilihat dalam sistem. Boleh tak kamu pergi ke sana immediately? So dalam this is the matter lah. Bila secepat mungkin kita dapat selesaikan masalah di ladang kita, ianya akan mengurangkan masalah dan juga kerugian pada hasil kita. Itu adalah salah satu benda yang penting. Ya. Nampak senang tu macam mana Alex kalau pergi mana-mana pun tidak kira jauh pada ladang pun Alex tengok phone je nak pantau bagaimanakah keadaan di ladang dan kita dapat lihat keberkesanan dan kecekapan dalam penyelesaian teknologi terhadap industri ini. Tapi Alex, jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini di mana Pantau Belanjawan akan beristirahat seketika. Kembali selepas ini. Magnum Matcha Crumble baru. Aiskrim matcha lembut, salutan coklat tebal dan cepisan biskut rangup. Magnum Matcha Crumble baru. Magnum, kenikmatan sejati. Terdapat banyak kuman yang mengancam hari ini.